Halo, halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ni kita punya topik. Uh, kita tak buat soal jawab. Tapi kita nak membincangkan apa masalah-masalah yang ibu selalu hadapi di press. Okay, so uh, you all boleh lontarkan soalan. Apa yang... Uh, kurang alami dan kurang sakit lah Untung-untung ha, Kak Di boleh try troubleshoot ke kan ha, Hopefully Kak Di dapat penjelasan Eh dapat penjelasan, dapat jelaskan lah apa yang kurang sakit tu Kenapa Semualah uh, ha, Mungkin ada yang mengalami macam breast dia Rasa pedih-pedih ke whatsoever ke kan ha. So kita Sekejap ya, saya cucuk punya mikrofon karaoke So, yang mana yang uh, susu kurang ke? Uh, macam mana nak kenalkan botol ke anak ke Macam mana nak bekalkan susu ke pengasuh ke uh, Macam mana nak banyakkan susu ke Hari ni Kak Di tak jawab lah ya Hari ni Kak Di bagi subtopik Eh cik subtopik Topik utama Hari ni Kak Di bagi topik utama adalah Sakit di bahagian payudara Inflexi korang pernah mengalami Tapi sampai sudah korang tak tahu apa Tapi akhir-akhirnya dia, um, dia settle je sendiri Sudahnya Ya yeah. Hai Echa, wa'alaikumsalam. Hai Rohaida. Hai Syafa. Okay, so kita bercakap pasal topik sakit di payudara. Sambil-sambil tu nanti Kak Di akan bagi tahu korang lah apa yang biasanya kita treat dan apa yang biasanya kita dapat masa kita menyusukan eh, sepanjang tempoh. Dua tahun ni apa yang kita hadap. Hai. Apa yang masalah-masalah yang akan uh, you all biasa hadapi. Main kat toilet tu. Itu main kat toilet. Nanti habis satu bilik. Go. Go. Hai. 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 Eh, main bubble pula. Dazil. Okay, go. Go. Dazil. Dazil, go. Good boy. Clever boy. Okay. So ya yeah, mana topik-topik nak win off ke Soalan-soalan win off ke aa, Bagi botol cana ke Kita tak jawab lah hari ni ya kan? Korang pun dah boring agaknya dah Asyik topik sama je kan Alright <coughs> Ada yang tak tidur lagi ha, So korang boleh share Mungkin korang dah mengalami Dan dah habis dah sesi sakit tu ha, But it's okay Kalau nak share boleh je share Kan ha. Right, sebab sepanjang tempoh 2 tahun penyusuan eh, bukan kata mudah benda tu tak mudah seriously uh, secara jujurnya memang tak mudah macam recently mami datang dekat center eh ada uh, ada uh, mami dia tak ada masalah dia tak ada masalah sakit ke apa ke tak ada cumanya uh, masalah dia adalah dia lack of knowledge lah untuk breastfeeding which is semua orang pun ada masalah macam tu sebab yelah Kak Di sendiri pun walaupun uh, as a counsellor eh tapi kita tetap juga um, tak cukup ilmu okay? ha, korang jangan anggap Kak Di ni semua benda Kak Di tahu tak walaupun I'm a counsellor tapi tak semua benda Kak Di tahu okay I'm still learning Uh, sampai bila pun tak tahulah sampai mati kot baru habis belajar Okay, I top up myself dengan ilmu Lagi banyak kat dia baca buku Lagi banyak kat dia ikut kelas online Apa benda semua kan uh, Lagi banyak lah benda yang rupanya kat dia tak tahu Okay So tonight kita akan uh, tolong korang uh, If let's say Ada apa-apa masalah yang menyebabkan Breast korang sakit eh Sakit okay uh, So kita akan try troubleshoot dan kita Kak Di akan cuba bagi tahu apa masalah tu sebenarnya ya. Okey. Dah ada semua. Assalamualaikum. Okey. Cahaya kehidupan Kak Di. Anak saya sekarang suka menggigit. Ya Allah sakitnya. Dalam masa yang sama dihisap sebelah kanan je. And ada masalah berat badan nurse dah suruh campur. Okey. Soalan macam ni kat dia akan jawabkan kalau kata sebab dia sakit eh sakit di payudara. Nipple dia crack lah tu. Uh, kalau biasanya anak menggigit ni biasanya dia akan luka. Nak nak bila baby dah start besar tapi kalau kata macam baby yang baru berusia Tiga uh, 3 bulan, usually 3 bulan dia dah pandai. Dia bukan gigit tapi dia ketap. Okey dia ketap sebab dia tak ada gigi. Kalau gigit tu dia dah ada gigi menggigit ya. Yeah? Uh, tapi yang ni dia ketap. Dia kemamnya nipple mak dia tu So sedap rasa orang kata Famous I punya breast brown ni kan Dia ketap dia tarik pula lagi kan Oh syoknya orang kata kan Okay untuk yang ni You boleh baca penulisan uh, Syafawati Apa nak buat kalau baby menggigit Okay itu ada solution dekat sana lah tapi, if let's say Kak Dita troubleshoot untuk masalah yang sakit di bahagian nipple. Okay. So kalau let's say um, nipple kita crack. Okay. Crack, luka, berdarah, kering and whatsoever lah. Janji pedih lah dekat bahagian nipple tu sebab dah luka kan. Okay. So what you can do is please nombor satu jangan pakai bra. Okay. Let it open. Okey duduk dekat dalam bilik tu Letak kipas, halakan kipas Dekat you punya breast Lepas tu jangan sesekali um, Sabun Okey jangan sabun Sebab nipple dengan areola kita ni Memang tak perlu disabun pun Nanti kan kalau you all sabun Nanti kan tak pasal-pasal Nanti anak dah reject pula ya. Yeah. Nanti dia jadi nursing strike pula Oh, dah satu hal pula dekat situ kan Okay, so jangan sabun sebab tak perlu pun sabun ke, bilas dengan air ke, tak perlulah Kalau lepas menyusu, sebelum nak menyusu, selagi korang tak letak apa-apa benda Atau apa-apa benda asing dekat beras ni selain daripada susu ibu, tak perlu basuh Okay sebab apa sebab dia dah memang ada agent antibakteria anti apa antivirus semua-semua dekat sini dia ada satu oil yang keluar dekat kita punya uh, areola ni eh kalau nampak kat areola tu dia ada macam biji-biji biji-biji biji oil tu dia tak nampak lah macam berminyak ke apa ke tak you all takkan nampak melalui mata kasar okey so tak perlu dah dia dah memang ada agent-agent anti-anti -agen, segala antinya dekat sini ya eh? Okey, lepas tu, selain daripada you all tak perlu pakai bra, anginkan dia, yang paling mudah, yang paling murah adalah menggunakan susu. Biasa tak dengar orang-orang tu-tu kata kalau kanan yang sakit, eh kanan yang sakit, picit susu kiri, letak ke susu kanan. Okey, beras kanan. Okay, which is, itu sebenarnya hanyalah sekadar mitos lah. Tak ada pun um, scientifically proven kata, um, kanan letak kiri dia akan baik. Ha, Tidak lah, itu sekadar um, kata-kata gitu-gitu je lah, mitos-mitos macam tu je lah. So, what you can do is, yes, true boleh letak, ambil susu you all sendiri, sapu kat situ, and letak bagi dia kering. <coughs> okay? And what else you can do? Kalau uh, ada uh, nipple cream, nipple butter, semua tu boleh guna lah. Tapi yang kita biasanya advice adalah uh, gel, after gel. Yang itu memang proven gila bagus. After gel boleh. And nursing pad. Nursing tu dia macam uh, nipple, apa eh nipple pula. Breast pad and then kita letak je dekat situ. Kita tepekkan dia. Then okay. Itu memang laju lah. Itu antara produk-produk um, yang bagus di pasaran kami tak jual Yang tu you all boleh cari kat farmasi ke Ataupun dia punya seller sendirilah ya ha, So itu di antara-antaranya lah Okay Tak perlulah letak ubat kuning ke Krim-krim Antibiotik krim ke apa ke Tak perlu eh ya? Cari benda yang sepatut-patutnya yang memang uh, Safe for baby uh, Baby friendly lah Okay ha, uh, Untuk breastfeeding pun sama lah Kalau dapat yang organik lebih bagus Okay, uh, untuk berat badan ni Aa, nurse awak suruh campur ni aa, Tak payah dengar lah cakap nurse tu Sebab kalau anak awak ada masalah berat badan Kita kena tahu usia anak awak berapa so, Kalau dah atas 6 bulan tu Masalah pemakanan Bukan masalah susu Okey lepas tu pula aa, Kalau kata bawah 6 bulan Kena tengok corak penyusuan awak Macam Kak Di lah Kak Di ada ajar aa, Dalam live Kak Di Kalau kata anak ada masalah berat badan Make sure lekapan dia kena perfect ya. Lekapan dia kena betul-betul ngam Lepas Lepas tu lagi satu positioning kena bagi dia betul-betul selesa jangan bagi anak menyusu tak selesa. Bila anak menyusu tak selesa, apa yang tak selesa tu perut dia menghadap ke atas. Lepas tu tengkuk dia menyengat ke sini, nenek awak kat sini dia menyusu, kat sini badan dia Menghadap sana Kan sakit tengkuk tu Macam kita minum air lah Kita minum air kan Begini Kita tak minum air begini Ataupun begitu Tidak Jadi betulkan position dia In line lah In line Lurus dekat ibu Macam tu kan ha, Dia menyusu dekat sini Kita pun sandar Kita pun selesa Okay Positioning uh, Lekapan And corak penyusuan Make sure dia menyusu Sampai dia lepaskan sendiri Around 15 to 20 minutes Up to 30 minutes Okay, and buat dua kali penyusuan dan next feeding uh, yang ketiga punya feeding baru pergi ke brush yang lebih sebelah, uh, sebelah lagi and waktu malam uh, daripada around pukul 12 tengah malam sampai pukul 5 pagi make sure menyusu dengan kerap dan sekerap-kerapnya sebab masa tu hormon prolaktin kita sangat-sangat tinggi which is kita punya susu lagi tinggi lemak dia kalau you all perasan siang-siang hari ni kalau untuk pumping mothers eh kalau siang-siang hari dekat office tu korang mengepam kalau perasan susu kita agak sedikit cair tapi kalau waktu malam kalau ipi mam especially ipi mam eh dia akan nampak jelas susu dia agak pekat pada waktu malam yang dia pump tu. Tengah malam yang dia pump. Sebab hormon polatin kita tinggi. Kandungan lemak dia sangat tinggi eh. Masa tu, so menyusukan waktu malam secara kerap. Tapi kalau anak atas 6 bulan, pemakanan eh. Itu problem pemakanan masuk grup Happy Breastfeeding Malaysia. Hai Farina. Hai Zana. Hai Saratul. Hai Syita, Kak Di nak tanya tips untuk rawat putih yang luka. Okey, Kak Di dah bagi tahu terus tadi kan. Ha, senang eh, sekali jalan je. Okey, Sunita, so hai Kak Di, selamat hari ibu. Oh ya, yeah. happy mother's day you all. Ha, selamat hari ibu untuk semua-semua ibu-ibu dalam Happy Breastfeeding Malaysia. Ha, okey. Seronok ya yeah, jadi ibu. Jadi ibu ni adalah satu pekerjaan yang Um, kita tak ada naik pangkat Tapi seumur hidup kita tetap bekerja sebagai seorang ibu lah Ya yeah. Ni Oh cahaya I tak ada benda kat hidung I So itulah gaji kita tak ada gaji Unless kita dah tua-tua So anak dah besar-besar Nak bagi kita duit Alhamdulillah dapatlah gaji Ya yeah. Tapi selagi kita jadi ibu Selagi itulah kerja kita uh, Tak boleh nak resign sampai matilah ya yeah. You all Aduh, hai hai Rafiato sama ribu semua. Okey, saya dah tol. Um, Kak Di kadang bila time petang anak menyusu macam biasa tapi time waktu petang sakit kat bahagian atas breast nak kata bengkak tak juga breast lembek dah. Dia bengkak tu macam berdenyut-denyut ke? Cuba try rasa betul-betul dekat bahagian atas tu. Takut ada blok. Eh? Ha, Kadang-kadang dia ada ketulan yang kita tak rasa. Kadang-kadang dia ada clock dark. Ha, so, cuba pegang betul-betul. You boleh buat massage. You buat massage bentuk lapan tu. Number lapan tu kan? Okay, you urut lapan tu. You tekan. Eh? Put on pressure buat sepenuh-penuh breast. Okay, try rasa. Kalau ada, then you tuam Dan you kena massage lah. Massage untuk bagi dia keluar. Okay? Or sometimes, kadang-kadang kan bila uh, ibu pakai bra yang tak bersesuaian pun, you all akan rasa sedikit sakit eh, dekat bahagian atas ni. Sebabnya, uh, breast kita berat tapi bra tu tak dapat menampung sepenuhnya. Setengah kan kalau you all perasan, breast you all dia jadi ke bawah. Bila tarik je, dia akan rasa macam buk macam tu. Tapi kalau pakai bra, dia rasalah macam... Uh, pakai dia pegang tapi dia masih ada ruang di bahagian bawah. Okey, so itu masalah bra tau. What happen bila korang buka bra korang rasa macam ha huh. macam tu. Means that bra tu saiz dia tak kena. Okey, cup dia tak bersesuaian dia tak boleh tampung. Kalau ada ruang di bahagian bawah Korang punya breast tu. Isi padu breast tu kan. Okay. Bra kita tu. Bawah tu ada ruang. Uh, then means that. Kalau boleh okay. masuk tangan. Bra tu punya cup tak sesuai dengan you. And adjust tali tu. Make sure tali bra tu. Sesuai dengan capacity breast dan berat you. Breast you. Okay. Ramai yang ibu-ibu kadang kan. Dia pakai bra nak cantik. Okay. faham Tak apa. Cantik. Okay dah. Bagus sangat. I like orang yang pakai bra lawa-lawa tu. Kan. Seronok. Tapi tali dia halus sebab kebanyakan bra yang cantik ni tali dia kecil tau. So bila tali halus, bra kita, eh, breast kita berat dengan susu, jadi tak dapat menampung. So bila you all pakai kadang-kadang nak jalan pun rasa macam dug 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 uh, which mean uh, tu tak bagus. Okey, dia akan sakit bahagian sini. Dan sometimes dia akan sakit bahagian bawah sini. Okey, sebab dia terpedak. Okey. Okey, um Ingat tau, soalan-soalan lain Kak Di tak jawab ya. Berat badan anak ke apa ke, boleh kita selik-selik sikit lah. Tapi kita fokus on sakit di bahagian payudara. Apa yang sakit ya. Ha. Hmm. Okay, Farizatul, uh, untuk berat badan anak, tadi awal video Kak Di dah cakap, nanti awak just ulang je balik. Okey, Waalaikumsalam Ika, saya tolong tanya bagi pihak kawan saya Payudara ada ketulan Dia dah buat macam-macam cara tapi masih ada Peras dia sakit juga Macam mana nak buat ya Kak Di? Okey Ika, uh, dia punya ketulan tu besar mana? Kena pergi buat uh, ultrasound dulu Pergi sono Mana-mana sono, sono yang ada lah uh, Lepas tu kena check Ketulan tu adakah ianya lump Tumor sis ataupun abscess Okay, sometimes bila dia sakit Dan tak ada merah Then it's just that uh, Macam orang kata Ada block kat dalam lah Which is block dia dah ada infection Tapi bila dah merah Lepas tu dah macam dia demam uh, Infection tu dah makin teruk Okay, benda tu memang kita kena keluarkan That's why kalau perasan Mana ya, I punya Lavi ha, Lavi ni membantulah sebenarnya sebab setengah orang dia tak pandai Masaj, bila tak pandai masaj tu yang problem So kalau kat overseas orang pakai mesin untuk pecahkan ketulan tu Dia vibrate tau So kalau dia ada lavi suruh Dia pakai lavi ni dan dia letak kat bahagian tu Tapi tuam dulu dengan air panas But first thing first, make sure dia pergi klinik Klinik dan buat ultrasound dulu Supaya doktor boleh tengok Sama ada itu ketulan apa Okay And kena tahu juga ketulan Bila sekali dah kena Uh, kita dah keluarkan dia. Dan kena lagi dekat tempat yang sama. It can be a tumor or a cyst. Okay. Ataupun cancer. Itu uh, yang kita takut sebenarnya. Okay. Eh, tadi cerita Kak Di tak habis. Ya sebenarnya. Yang pasal datang center tu. ya Yang mami tu engineer. Ha, uh, sebenarnya Kak Di nak cakap. Hi. Nak cerita dengan korang. Yang dia datang tu. Um, dia um, tak ada masalah penyusuan. Tapi masalah dia adalah. Uh, susu dia dah tak keluar sangat sebab dia dah stop pumping dia dah kurang pumping lah sebab dia dah give up lah sebenarnya sebab susah anak dia tak nak direct feeding sebab anak dia ada masalah dulu dekat hospital duduk lama so ni pun confused macam biasa so dah up FM and dia datang dia nak relaxation balik lah which is okay and dia share dengan Kak D dia cakap Kak D dulu masa saya bersalin senang sebab saya pergi atenator class Okay, so masa dia bersalin senang sangat Proses tu sekejap dia settle Tapi dia tak tahu yang sepatutnya Ilmu penyusuan adalah lebih penting Okey, dua-dua tu sebenarnya bergerak uh, seiring sebab kita mengandung 9 bulan. Okey, settle dah, bersalin dah, habis dah kisah kita dalam mengandung. Tapi kisah penyusuan susu ibu ni sampai 2 tahun tak habis-habis, okey function Dia punya proses tu lebih lama Paling lama daripada bersalin Okey bersalin Kau pergi alternator kelas Bersalin Push-push-push Keluar settle Ataupun scissor Pop-pop-pop-pop Settle Tapi penyusuan ni Masalah dia sampai ke 2 tahun Jadi dia dah tersilap langkah kat situ Dia kata patutnya saya masuk kelas penyusuan Kenapa saya tak masuk ha, Macam tu lah So kat dia macam Oh ya yeah, tak ya juga Ya yeah. ha, Barulah nak perasan kat situ Okeylah Kelas bersalin ni all kena ambil juga Untuk Yelah first time mothers kan You should learn benda-benda tu Macam mana nak push Breathing technique semua Tapi kelas penyusuan Wajib lah belajar Kalau korang betul-betul nak breastfeeding Okay Sebab kita nak menghadapinya 2 tahun Baru kita dapat PhD Okay <laughs> Alright selamat hari Ibu Wasbi Kak, kalau tengah pam menyusu, bahagian bawah ketiak rasa mencucuk-cucuk. Kenapa ya? Okay, Haspi cuba check balik awak punya breast pump. Aa, sama ada saiz corong dia ataupun motor dia tu bersesuaian tak dengan awak. Biasanya saiz corong lah. Sometimes dia ada uh, suction yang tak habis sedut. Dia tak kena dengan you. And sometimes kalau kat bawah ketiak ni, biasanya kita punya saluran susu. Dan urat susu kat bawah ni lah. Kat dia guna bahasa-bahasa yang korang senang faham ya. Aa, sometimes dia akan effect dekat bahagian bawah ni kalau ada... Okay And kalau kat sini okay. eh, Kalau kat sini pun uh, Sometimes Bra memainkan peranan <laughs> Dia banyak Kalau pasal beras ni Bra dia memang banyak Main peranan juga sebenarnya uh, Sebabkan bra lah Korang boleh kena uh, Nipah bleb uh, Semua-semua tu Ya bengkak susu Ya betul ke Pasal bra je Boleh kena bengkak susu Ya <laughs> yeah? Cuba rasa Kalau ni You massage Tuam dengan air panas dulu Mandi dengan air panas ke apa dan gosok Gosok-gosok-gosok Tarik ke depan Okay Kadi, kalau ada ketulan kat dalam tapi gerak-gerak ketul-ketul, Okey, Ariana kalau dia gerak-gerak um, dan berketul-ketul, means that you ada clock kat dalam tu, dia ada gumpalan susu ataupun lemak susu yang tak lancar, yang tak boleh dikeluarkan dengan bagus, you have to massage untuk keluarkan dia Okey, kalau tidak dia ada je kat situ nanti lama-lama dia akan besar dan besar dan besar dan besar sebab dia dah clock dekat situ kan. Dia dah ada terkumpul dekat situ jadi dia tak boleh jalan dekat saluran susu tu. Okey, nanti lama-lama dia besar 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 dan lagi lama you simpan dia akan merah kalau dia infection. Okey. Uh, Okey. Anak saya tujuh bulan Dia menyusu semua okey Kencing berak okey Tapi kenapa eh Kadang-kadang akan jadi lagi sakit breast Tukang urut saya Duk kata sebab saya pernah pump sebelum ni Betul ke sebab pump boleh buat jadi macam ni um, Soalan awak Kak di tak clear Sebab sama ada awak sakit breast tu Dia masa dia menyusu ke Masa awak pump Ya yeah, Miza Nanti awak explain balik semula Siapa yang bagi aku ikon marah tu Bukan main marahnya engkau tu. <laughs> dah kenapa? Nak marah-marah ni, nak bagi ikon, bagilah ikon love-love ke, senyum-senyum ke, peluk-peluk ke. Bagi ikon marah kat Kak Adi, dah kenapa? Tak suka ai jangan tengok ai. Ha nak emo malam ni kan. Ha. <laughs> Kisah pula aku. Okey. Hmm. Alamak, Fatin lupa nak reply WhatsApp. Ai tanya lepas tu ai lupa. Ni macam kes aku tanya Nat hari tu lah. Ya, ya bagi salam, tanya khabar. Lepas tu lupa nak bagi tahu apa. Tuh, hai. hai. Okey, Waalaikumsalam Adila. Selamat malam. Nipa kanan selalu sakit bila menyusu anak. Luka mungkin tapi belah kiri okey je. Adila, uh, dia punya sakit tu sakit yang macam mana? Sama ada sakit mencucuk-cucuk ke? Dah berapa lama you sakit? Okey, korang bagi tahu Kak Di. Dah berapa lama sakit? Sakit tu masa pam saja ke? Time anak menyusu je ke? Umur anak berapa? You EP mom ke? Uh, Atau you housewife je ke? Supaya Kak Di boleh uh, dapat lebih detail sekali baca, Kak Di boleh jawabkan soalan tu lah. Sebab kalau kata selalu sakit bila menyusuk anak, uh, selalunya kalau kiri you tak sakit, kanan you sakit dan kat dia takut ada nipple bleb ataupun ada sumbat. Uh, kalau luka, kalau sebab daripada dia gigit, uh, mungkin ialah akan sakit. Tapi kalau kata you luka tapi baby tak ada gigi lagi whatsoever dan baby tak pernah gigit, takut uh, you punya latching tak berapa betul di bahagian yang sebelah kanan. Okay? Okey, Waalaikumsalam. Bila dah habis menyusu anak, anak dah puas sampai tertidur. Kadang-kadang jeluak susu tapi rasa merenam je rasa kat breast ni. Kadang rasa berdenyut-denyut. Adakah itu proses penghasilan susu normal kah? Berdenyut yang macam mana tu yang nasi? Uh, dia rasa berdenyut-denyut sebab you nak LDR ke? Ataupun you berdenyut-denyut rasa sakit? Dia ada berbeza ya. Kadang-kadang LDR pun dia berdenyut tu rasa sakit. Tapi susu nak keluar bila you rasa berdenyut tu. Kalau susu menitik itu LDR. Okay. Oh. Tapi kalau dia berdenyut semacam lepas you proses you menyusu. Aa, dan kita takut ada oral thrush ke whatsoever lah sebab you kata merenyam. Biasanya merenyam ni adalah oral thrush. Tapi dia akan rasa sakit walaupun dekat bahagian dalam breast dan juga luar breast. You kena tengok bibir anak you tu ada tak putih-putih. Macam orang Melayu kata kulat susu lah. Okay? Dia ada putih-putih kat sini, dekat lidah. Dia kadang-kadang dia sikit je pun dia ada efek pada breast ibu lah. Okay? Dia akan jadi kandida. Kita panggil tu kandidal lah So uh, dia punya sakit memang dia akan merenyam Dia macam gatal je dekat nipul tu Macam kita nak garu Tapi tak boleh garu Tapi nak kata um, pedih dia tak pedih sangat Tapi dalam brush pun kita akan rasa macam sakit Sakit dia ala-ala macam mencucuk-cucuk Macam tu Okay so cuba tengok kat mulut anak you And ibu-ibu lepas menyusukan anak Ambil tar, napkin Ataupun towel yang bersih Letak air suam Perah Bersihkan mulut anak Walaupun dia menyusu ibu Okay ha, Memang ya, baby yang menyusu formula Lebih senang terkena jangkitan pada mulut Pada gigi ha, Akan tetapi baby yang breastfeeding also Tak terlepas daripada kena karius gigi Okay sebab susu ibu pun manis juga Jadi kebersihan mulut kena jaga Dan dan paling kita tak nak adalah oral thrush. Okey, nanti dia akan efek pada payudara ibu. Okey. Okey. Hai Kak Di. Hai Cikgu Fas. Ira. Hai Kak Di, kadang-kadang kalau breastfeed anak tiba-tiba dekat dalam rasa sakit dan urut-urut dah tak tahu kenapa. Ah, ha, yang ni Kak Di dah cakap tadi ya. Mungkin you kena check lah. Okey. Okey. Kak D, anak saya 10 bulan Dia dah boleh makan Kadang-kadang lepas makan Terus oh, dia yeah. breastfeed Kadang-kadang breast lalu sakit oh, Kenapa ya yeah? Kadang-kadang jadi merah Merah dekat areola Ataupun dekat breast Kena tahu Orang bagi detail betul-betul ya. Supaya Kak Di boleh terangkan satu persatu. Sebab kalau dah merah dekat breast tu. Uh, itu tandinya uh, dia nak kena mastitis. Ataupun kalau merah yang dekat bahagian um, atas, atas ni ke Sebab mastitis biasanya dia dekat bahagian tepi. Dia jarang kena bahagian atas tu jarang. Dia bahagian tepi lah. kelenjar sini lebih besar sikit lah katanya. Uh, dekat sini tu jarang mastitis. Tapi kalau you kata merah dekat bahagian areola you. Uh, Kak Di tak pasti. Ha, sama ada you punya merah tiang macam mana Merah gatal ke apa Hidayah waalaikumsalam. Kenapa susu keluar warna putih jernih? Yana, kalau susu putih jernih Maknanya uh, dia bukan susu Kalau jernih tu, jernih maksudnya warna air tapi, warna air masak lah. Ha, bukan air masak lah, jernih lah. Jernih tu maknanya dia clear tau. So, bukan susu. Tapi, kalau you nak kata yang jernih pada awalan tu, itu adalah normal. Dia, colour dia putih susu tapi dia lebih cair. Ha, itu adalah for milk. Okay? Uh, for milk ni terhasil bila mana Kalau korang uh, susu awalan Yang masa anak mula-mula nak isap tu uh, Itu namanya for milk Dia keluar dululah High milk tu dia keluar kemudian Susu tu yang berlemak dan pekat sikit Tapi kalau kata you memang jenis Seorang yang uh, mengepam Tapi jarak jauh yang peram sampai 6 jam 5 jam, 4 jam baru nak pam, Dan susu you akan cair Daripada susu yang biasa Sebab dia banyak kandungan air Okey. Fatin Waris boleh sis kena kuat semangat ya sis selalu doh doh sangat logic formula tak nak ni cerita apa ni. <laughs> Okey tak apa ikin dah reply kan tu okeylah tu. Nadia Kak kalau breast tenggelam macam mana ya saya housewife saya nak bersalin bulan 8 ni takutlah anak tak dapat susu dengan baik. Nadia, uh, mungkin maksud awak nipple inverted nipple kot. Ya, yeah? bukan breast tenggelam, inverted nipple. Inverted nipple tak ada masalah. Sebab uh, baby tak menyusu di nipple. Baby menyusu di areola. Kalau baby you menyusu di nipple, maknanya penyusuan you salah, totally salah. 100% salah. Ha, dengar, tengok mulut kali. 100% salah. Okay, dia tak menyusu di sini. Dia menyusu di sini. Make sure mulut dia lengkap masuk areola. Okay, tak payah risau pun. Sebab apa? Baru je. Semalam, ya? Yeah. Ha, yelah kot semalam. Uh, mami datang center untuk latching baby dia. Dia memang inverted. So uh, memang susah sikit lah sebab baby dah besar kan Jadi baru nak melalui proses tu Tapi dia sangat bagus Sebab dia very positif Dan dia mengalami bengkak-bengkak susu Semua kita dah riliskan semua semalam And kita ajar dia position yang betul Latching yang betul And anak dia boleh melekap dengan cantik sangat anak dia menyusu semalam walaupun dia inverted nipple rasa macam oh happynya ai <laughs> macam tu tau so jangan risau make sure you tengok betul-betul video cara baby melekap dengan betul bukan di nipple tapi di areola ya di tampuk hitam ini okey So, kalau untuk Nadia dan ibu-ibu lain yang baru nak bersalin, baby first, banyakkan membaca dekat HBM, especially bahagian komen, eh. Boleh katamkan live video Kak Di dekat album pun ada. Tengok dekat file pun ada nota-nota dekat situ. Banyakkan membaca. Sebab penyusuan susu ibu adalah uh, topik paling penting uh, kalau korang nak berjaya menyusu. Okay? Uh, benda tu yang korang kena study instead of Brand stroller yang bagus, brand breast pump yang bagus sebab breast pump, any brand walaupun dia cap ayam sekalipun, tapi kalau suction dia kena dengan you, size corong dia kena dengan you, then you tak ada masalah. Okay, tak kisah. Brand yang mahal sekalipun tidak menjanjikan untuk suctionnya sangat bagus, susu keluar bercura-cura. Tidak. Okay, that's why Kak Di advise, kalau nak beli breast pump, make sure dah melahirkan anak, dah ada, dan susu dah terhasil, dan you all boleh pergi try dulu breast pump tersebut, baru beli. Okay, kalau tak, jangan beli. Alright, nanti you akan pump keluar angin sahaja, dah membazir duit, nanti kau yang naik angin. Okay, duit dah membazir kan? Ha. Okay. Ha, normal ke masa susu anak dalam 3 minit dia rasa flow susu kuat sampai memancut? Okey, Yana. Comel je soalan. Okey, sebenarnya itu adalah proses LDR. Let down reflect. Di mana anjakan susu pada tahap maksimum dia keluarkan bush. Ha, gitu. Okey. Setengah orang dia rasa Setengah orang dia tak rasa Macam Kak Di sendiri Kalau LDR je Kak Di sampai macam ha, ha, ha. Saya macam tu tau so, sebenarnya Bukan sebab apa Sebab Kak Di dulu oversupply eh. Ha, uh, I kan terror. <laughs> Korang jangan ikut apa yang I buat, okay? Uh, so, uh, Kak Dia oversupply. Bila oversupply kan, bila LDR tu lah rasa sakit macam kita pegang beras kita sampai macam, macam ni oh, sampai macam tu tau. Ha, yang mana yang selalu pergi pumping dengan Kak Dia kalau kat office tu dia tahulah kalau dah tu je macam dah eh, eh, mengengkok-engkok dah tahan sakit LDR tu tau. So janganlah minta over supply okey. So setengah ibu LDR dia tak rasa. Okey, setengah ibu dia rasa sakit. Setengah ibu dia rasa biasa je. Setengah ibu dia rasa, "Oh, syoklah. Hu, huh, dia keluar flow macam tu." Jadi setiap orang dia ada um, perspektif rasa yang berbeza ya Aa, dia bergantung pada penerimaan lah macam mana you rasa pada um, tahap skala kesakitan badan you yang menahan okay Aa, so dia berbeza-bezalah tu kita panggil LDR ya okay Anak saya dah rex sekarang ni tapi itulah masih sakit breast certain time masih ada ketulan area dekat ketiak. Kenapa? Oh ni sama juga ya yeah, Miza. Uh, lagi satu Kak Dilupa nak bagi tahu kalau yang ramai yang biasanya mengalami ketulan-ketulan ni eh biasanya it happen to mothers yang pumping okay yang menggunakan pump kalau yang direct feeding kalau ada ketulan is one thing because of uh, lekapan anak tidak betul so susu tak dapat dikeluarkan dengan bagus okay yang kedua pula penggunaan bra yang terlampau ketat ataupun tidak bersesuaian yang ketiga Position Sometimes Position you Menghalang uh, Apa Susu tu dikeluarkan dengan bagus Sebab kepala anak Tak berapa kena dengan Dia punya latching Okay Sengit-sengit ke Apa ke kan Kadang-kadang terhimpap ke Ada setengah ibu pula Dia suka nyusu anak dia Dia selok pula Lagi satu tangan kat situ uh, Jadi dia kena Let it free lah Orang kata Lepas tu yang keempat pula, this is sometimes it happen bila korang tidur. Okay, bila tidur kadang-kadang mak-mak -kadang, uh, dia tak perasan yang anak dia dah tak menyusu sampai 3-4 jam. Syok tidur lama je mungkin anak dapat uh, high milk yang banyak kan jadi anak dia tidur lena dia pun tak kejut anak dia so susu dah ter uh, sekat kat dalam tu tak dikeluarkan jadi sometimes the feel is there and protein-protein tu bergumpal dengan lemak tersebut dan dia akan menjadi satu ketulan yang akan boleh buat cloc Okey, dia akan ada ketulan kat situ lah. Okey, dia dah tergumpal lama kan. Dia dah tak buang, dia tak keluarkan susu tu. Jadi, lelemak tu semua dia bergumpal dan dia jadi satu ketulan dekat dalam. And yang kelima ke keenam, I don't know. I miss count already. Position masa tidur juga. Sometimes kadang tu dia tidur, dia terhenyak breast dia. Ataupun dia tidur pakai bra kan. Ha, jadi, dia menghalang susu tu mengalir dengan lancar. Ataupun saluran susu tu terhempap. Ha, dia akan jadi sakit Dia akan jadi macam um, ketulan Tapi ketulan tu memang kita pegang pun Adoi! Ha, Tempat lain tak sakit tapi dekat situ je yang sakit okay, Biasanya normally memang dekat belah sini ha, Kan tetapi ha, Penggunaan breast pump Untuk mak-mak yang pumping ni Memang memainkan peranan Ataupun memang risiko dia sangat ya. tinggi Kalau breast pump tu suction dia tak sesuai dengan you, dia akan menyebabkan breast you ada ketulan-ketulan dan ketulan. Okay? Uh, dan lagi satu, kalau breast pump yang tak kena tu, bukan hanya ketulan kecil-kecil saja, kita memang pernah jumpa yang sampai breast dia jadi batu. Ya, yeah, batu, ya, yeah, keras semua ni. Ha, uh, Kak diingat lagi kes tu. Uh, datang center pun, masa tu center tak buka lagi ha, katil massage pun tak ada alas lagi. Ha. So what happen is because of the breast pump. Sebab kat dah home visit. Masa dah home visit dah settle lah. Breast dia tak adalah seteruk mana. Tapi lepas seminggu dia masuk kerja menggunakan pump yang sama ya. So dia punya breast jadi macam batu. Ha, masa tu yang ada siapa ya? Kak Di, Kak Aima, Asna, Uh, siapa lagi? Kak Lin. So Kak Lin tak buat dia. Kak Lin tak ambil kes dia because masa tu Kak Lin tengah membersih center kan. Kita orang tengah berdebu-debu -berde tak nak lah ambil. Jadi Kak Lin bagi dekat Kak Lin. Kak Lin lah settlekan dia sebab Kak Lin pun memang buat lactation massage. Lepas tu Kak Lin memang power tau. What happen ni? dah masuk dalam tak lama tu Kak Lin keluar balik. Di sini jam. Masuk. Panggil Kak Lin masuk. Yang masuk kenapa? Kenapa Kak? Kata tak boleh lah. Ha? Huh? Kak Lin macam pelik sebab Kak Lin ni dia terror tau Dia memang Dia sebab dia confinement lady Lepas tu dia ada lactation massage pula lagi Dia memang masak memang sedap lah Sebenarnya so dia punya expertise tu so Dia massage lagi kuat daripada tangan kat dia massage Okay uh, Sebab tangan orang urut kan tapi dia tak boleh settlekan Dan Kak dia pun pergilah basuh tangan Tukar baju benda semua, semua Pegang Pegang macam batu tau Betul macam batu Keras So kita orang dah tuam Dah buat macam-macam Lala Kak nak ambil sebelah Kak dia ambil sebelah So kita orang try lah buat Dua tiga kali buat Untuk keluarkan susu Untuk melembutkan breast yang macam batu tu Tak jumpa jalan keluar Okay Tak jumpa jalan keluar susu Langsung tak ada So all the doctors Semua-semua semua tu kan Semua dah Keras macam batu Can you guys imagine eh macam mana mami menahan benda tu yeah. ha, Lepas tu ha, Apa jadi kita terus suruh dia pergi Buat ultrasound lah sebab tak boleh lah Kat dia memang tak dapat lah Nak bantu dah kalau macam tu kan ha, So the next day lepas dia dah dapat Keputusan dia semua barulah kita Treat ha, setelah Empat ke lima kali massage Barulah breast dia jadi macam Biasa akan ha, tetapi Apa yang kita dapat detect Dekat situ adalah penggunaan breast pump Dia Okay, breast pump dia yang macam suction dia adalah cot cet cot cet susu keluar tapi dia tak serot serot tak dia tahu siapa yang dah biasa pakai breast pump ni dia tahu macam mana suction pump so dia macam cot cet macam kau ni nak mengepam ke tak nak mengepam kan ha macam itulah so kat dia pinjamkan dia breast pump breast pump bodoh-bodoh real babi yang berapa ringgit dia tu kan ha dia pump guna tu settle Okay, so that's why Kak cakap brand ke, harga breast pump ke, tak memainkan peranan. Okay, bayangkan kerana sebiji breast pump yang mahal, ya yeah, breast pump dia mahal, okay. okay, breast pump mahal, saya tak nak mention dekat sini. Okay, uh, tapi itulah hasilnya, breast dia jadi batu. Uh, batu tau, memang keras. Itu first time dalam sejarah Kak Dia as a counsellor, uh, lactation terapis pula. Kita tak pernah merasakan breast yang tak boleh dicocok. Boleh jentik bunyi ketung katnya Tapi kita tak jentik lah So bayangkan So breast pump Please beli selepas dah melahirkan anak ya uh, So itu adalah di antara sedikit-sedikit cerita lah Iklan sikit lah kat dia cerita sikit Share dengan korang Okay So pilih breast pump yang betul Okay Salam Kak Di Selamat malam Okay good night uh, Waktu 30 minggu Saya kena breast abscess Sebelah kiri saja. Dah scan pakar Doktor cakap ada jangkitan kuman Kejap ya kejap ya Ah. Uh, uh, panjang cerita awak ni. Oh. Uh. <laughs> okey, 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 okey. Kak baca ya. Ah, uh, dah scan doktor cakap ada jangkitan kuman tapi <tuh> dia cakap bukan kat kilang susu, <tuh> dekat area tepi-tepi kilang susu. Doktor ada keluarkan nanas 10 cc lepas tu bawah breast ada ketulan dan area areola tu ada biji-biji macam blok. Doktor on antibiotic seminggu. Tapi sekarang dah okey. Saya nak tanya, sekarang dah 38 weeks. Nanti masa bersalin mungkin akan terjadi balik atau tak, ya? Dan ada apa-apa efek tak kalau sakit tu datang lagi. Kemudian baby isap. Susu tu bahaya tak? Okey. Sebab sejarah yang lalu ada jangkitan kuman. Okey, macam ni. Ha, bagus soalan ni. Seronok kat dia baca. Ha? Membuatkan kepala otak kat dia rasa macam apakah kan? Ha. Okey, Azwana. Um, tak ada uh, nak kata... Serius ke tak serius sebab Kak Di tak access ah. you punya jangkitan kuman tu tahap apa Tapi kalau based on 10 cc itu adalah lebih kurang sekejap ya 10 cc ya oh, Kakak kau orang macam ni dia nak accurate dia accurate betul tau I nak I nak lah Banyak tak banyak sangat lah 10 cc tu boleh tahan lah no, Cumanya Uh, kalau awak kata dia akan reoccurring balik ke Ataupun tidak ke Yang itu is beyond my jurisdiction Sebab I don't know Uh, sebab basically kalau kata you menyusu lekapan bagus dan you menyusu dengan cantik sekali efektif sangat-sangat anak you okay. menyusu pun okay. bagus lepas tu you breastfeed on demand susu you tak ada yang tergumpal-gumpal di dalam tu tak ada yang bengkak-bengkak susu sebab you tak keluarkan susu dengan uh, kerap dan insyaallah should be okay alright uh, as long as you kena keluarkan susu dengan efficient lah Okay, uh, sejam sekali you menyusukan baby Breastfeed on demand is very very good ya. Yeah? Tak semestinya satu jam sekali Breastfeed bila mana baby perlukan susu Pagi, tapi not more than um, Two hours lah, okay Sebab uh, basically Kalau dia dah keluarkan tu, so far okay Sebab you dah on antibiotic uh, kalau you tak uh, Unless you punya antibiotik You makan tak habis Ada setengah-setengah ibu Bila dah bagi makan antibiotik Dia makan macam sakit tu dah okey Dan dia stop So tak boleh ya once this is general punya um, ubat-ubatan lah ya kita kata kalau pasal antibiotik uh, memang kalau once you dah start antibiotik tu daripada first, second, third day you memang kena habiskan berapa yang doktor prescribe dekat you habiskan walaupun you dah baik. Okay, don't stop tengah jalan. Okay, nanti dia terencat kita tak nak benda tu nanti jadi balik. Biar dia habis, biar dia habis. Ada sebab kenapa dia bagi banyak tu. Kalau katalah dua papan ataupun satu papan. Biasanya antibiotik dia akan bagi satu papan lah. Tengok antibiotik brand apa, jenis apa dan berapa banyak, berapa miligram lah. So, kalau dia suruh habiskan satu papan tu, you kena habiskan antibiotik. Pernah tak korang dengar dekat klinik kan? Dia bagi, okay, antibiotik ni habiskan, ya? Kan kakak yang dekat kaunter tu kan? Antibiotik ni tolong habiskan, ya? Memang tak ada siapa pun yang pesan, uh, jangan habiskan antibiotik, dah baik berhenti. Uh, tak ada. Okay, tak ada. So, dia ada reason kenapa. Sebab dia tak nak kuman tu, ataupun bakteria tu, ataupun jangkitan tu, ataupun virus tu, um, terencat dia punya... Um, pemulihan. Okay, so habiskan antibiotik macam biasa. So hopefully okay, tapi kalau apa-apa nanti cari kat dia lah. Okay, untuk yang baby hisap susu tu bahaya ke tidak, kalau sakit semua tu, tu dia bergantung sebenarnya. Oh. Kalau kata dah susu tu dah sampai jadi uh, apa berlendir, hijau, dah bertali, semua tu then you have to stop sekejap bagi yang tempat yang baik and you kena treat that one. Okay? Alhamdulillah. Okey. Saya pun selalu sakit kat breast macam karen macam tajam-tajam macam luka Mereka, rasa kat dalam. Tak tahu kenapa tapi dia tak bengkak begitu yeah, pun. Hai mungkin tu LDR kot. Okey. Okey, hai si Dila saya pregnant oh, 3 bulan dalam masa yang sama anak direct fit yeah. 1 tahun 10 bulan. Perit sangat kawan. masa direct fit yeah. anak, macam mana yeah. nak bagi kurang sakit. Okey. Ah, yang, ha. yang ini kan oh, um, sebenarnya kan uh, Dila Memang it happen to a lot of mothers yang pregnant at the same time dia breastfeed anak dia. Sebab masa kita uh, mengandung, breast kita jadi terlampau sensitif. Uh, so, kalau kata sakit, perit dan tak perlu teruskan breastfeeding lah. You just stop je. Anak pun dah setahun 10 bulan dah. Let it go lah. Dah lah tu. Kalau you nak bagi susu lagi, you cari je ibu susuan ataupun ibu top up. Kita panggil ibu top up which mean dia tak jadi ibu susuan kalau tak lima kali kenyang. Kita just ambil susu-susu kawan-kawan ke, saudara mara ke yang nak tambahkan, nak cukupkan dia menyusu je. Okay? Lagipun dah setahun 10 bulan dah. Lagi 2 bulan lagi dia dah cukup 2 tahun dah. Sikit je lagi tu dah. Dah lah tu. So, sudahlah. Fokus pada anak yang dalam kandungan. Okay? Jangan mengefekkan diri you sendiri. Nanti you stress. Nanti you nak pergi labor lagi. You stress. Yang berasa sakit lagi whatsoever. Tak payah. Okay, stop. Lupakan aja. Okay. Dia tak suka formula. Siapa suruh bagi formula? <laughs> Kadi tak suruh bagi formula. Kalau dah atas tahun, bagi fresh milk. Tak perlu pun bagi susu formula. Jangan buang duit beli, -beli susu formula sebab kandungan gula dia tinggi. Lepas tu lemak dia memang susah nak dihadam. Uh, lepas tu, okay kalau korang nak tahu kan, uh, dalam kandungan susu ibu ni, dia ada satu yang kita panggil uh, whey dan casein eh. Okey kandungan whey dan casein dalam susu ibu yang matang ya susu ibu yang matang aa, ada whey dan casein ni dalam kandungan dia adalah sangat-sangat tinggi dalam susu ibu berbanding dengan susu formula Okay, apa whey dan casein tu itu adalah protein-protein yang merangkumi semua yang ada untuk diserap pada aa, badan baby dengan mudah kan kita kata susu ibu mudah hadam kan jadi whey ni dia tinggi aa, berbanding dengan casein Okay. so whey ni yang membantu penyerapan hasiat segala hasiat dalam susu ibu tu dengan mudah pada badan baby dan uh, casein ni adalah molekul-molekul dia lebih um, besar dan tebal jadi dia ni casein ni lebih rendah daripada whey whey ni lebih tinggi ya eh, dalam susu ibu dalam susu ibu so casein ni yang memainkan peranan yang mana yang yang tak diperlukan tu dia akan keluar melalui najis tetapi tetapi, kalau dekat dalam susu formula, whey dan casein ni dua-dua rendah. Okey, dia tak ada penyerapan zat. Uh, whey dia rendah, casein dia tinggi. That's why baby, uh, susu formula, serat apa, kebaikan dia, nutrition dia, apa-apa benda, vitamin, apa-apa segala-galanya, tak diserap dengan baik oleh badan baby. Okey, dan apa yang berlaku dekat baby yang susu formula, perasan tak kita selalu cakap dia akan berat lebih banyak. Why? Sebab casein dia lebih tinggi berbanding whey. So, agent penyerapan dia tu kurang berbanding dengan susu ibu. Susu ibu whey dia tinggi. Casein dia rendah. Jadi, untuk yang tak digunakan oleh badan baby tu, dia keluar melalui berak dia sikit. Hanya sikit saja. That's why baby yang breastfeeding, dia kurang berak berbanding baby yang susu formula, whey dia rendah, casein dia tinggi. Okay, uh, ah, yang ni Kak Di jarang cakap. Ah. So, hari ni Kak Di akan cakap lah supaya korang lebih faham. So, kalau baby yang susu formula, dia akan selalu berak sebab dia banyak benda-benda yang tidak dapat diserap oleh badan baby yang harus dikeluarkan melalui casein tersebut. Okay, agent casein ni lah. Okay, ha ni mesti korang dah pening dah apa benda whey dan casein ni siapa Kasim kenal lah kan ha Pak Jamil pun boleh lah korang kenal lah kot kan casein mesti tak kenal so korang boleh google benda ni ha, apa itu whey apa itu casein nah ha, itulah salah satu kebaikan dalam susu ibu yang tak ada jadi jangan bagi Bukanlah jangan bagi susu formula kan tapi kalau dah tak ada sangat ibu susuan nak buat macam mana kan tapi ramai je ibu susuan ada kat luar sana sebenarnya kalau kata anak yang Um, tanpa uh, anak yang uh, lock, lactose intolerance kan Usually mak akan opt for susu formula tanpa lactosa Yes boleh tapi dalam kamus penyusuan susu ibu kami Ataupun WHO punya guideline or whatsoever lah Tapi WHO tak adalah cakap uh, dapatkan ibu susuan Dapatkan ibu susuan tu kita guna dalam terms secara uh, islamiknya Tapi kalau... Uh, kalau mak Shale, Mina Shale kan dia cakap carilah adopted mother yang boleh bagi susu dia yang boleh donate susu dia ataupun pergi cari apa milk bank dia macam tu lah dia orang cakap tapi kita yang muslim ni kita akan cari bahasa kita ibu susuan okey sebab dia orang tak ada ibu susuan ibu susuan ya Allah mendedih kecoh lah adik ni ada je dia. So, yang pertama cari dulu ibu susuan. Lepas tu sebelum cari ibu susuan, you kena betulkan dulu you punya susu lah. Dapatkan susu balik semula. Cuba relaxation. Cuba balik-balikkan semula untuk anak direct feeding dengan ibu. Keluarkan balik susu ibu. Sebab selagi mana you all pernah mengandung dan melahirkan, selagi itulah susu tu tetap akan ada. In any ways pun, kita tetap boleh keluarkan susu. Okay, So the last option is barulah susu formula. Ini kalau dalam kamu penyusuan susu ibu. Banyak lagi ibu susuan, ibu tumpang, uh, apa uh, keluarkan balik susu, induce balik lactation balik ke apa ke. Tapi biasanya kita lactation lah. Ha, induce lactation tu untuk ibu yang ambil anak angkat yang tak ada susu, kita nak adakan susu. Okay, so susu formula tu adalah susu yang terakhir. Bagilah fresh milk lagi pun anak dah setahun 10 bulan, khasiat dia lebih tinggi daripada susu formula. Ah, ha, okey antara formula dan uh, fresh milk is better susu fresh milk daripada formula. Okey just drop formula bagi fresh milk sebaik-baiknya lah kalau dari segi khasiat. Okey, ha, sebab susu formula dia tinggi gula. Okey dan lemak-lemak tepu yang tak diperlukan oleh baby dan boleh menyebabkan baby you keret gigi, obesiti dan banyak lagi masalah-masalah lain. Okey, go for lah susu uh, ibu lah sebenarnya. Sikit je lagi tu, tak apa. Okey, Waalaikumsalam ada efek ke kalau kita makan dalam masa yang sama? Okey, kita tak ni eh. Uh, Zulfayza Kak Di tak jawab soalan ni. Kak Di akan cari yang soalan yang sakit berkaitan payudara je hari ni. I'm so sorry, nanti kita cari yang lain ya. Nanti kita go for yang lain-lain. Tapi yang ini dah banyak dah ni soalan-soalan tu biasa dah. Boleh tarik video-video live Kak Di yang sebelum ni. Okey, Ana dapat ya. Eh? Um, baby dah start makan dan kurang nak direct feed saya fully breastfeed and housewife Yana apa masalah Yana tadi aduh Itulah dia kalau dah ke bawah-ke bawah ni kan Kak Di dah pening. Sekejap-sekejap nanti Kak Di scroll balik. Assalamualaikum Apsa. Maaf lah hmm. kalau nak tanya saya baru pergi anak pertama. Kat mana dia nak dapatkan kelas penyusuan. Okey Fika banyak sebenarnya kelas penyusuan. Hmm. Cuma sekarang ni kita tengah PKP kan. Kita tak ada buat kelas. Nanti insyaAllah Kak Di akan arrange satu kelas online. Which is you all boleh join melalui Zoom. Uh, nanti kita buat lah. Okay. Uh, sebab memang penting tau kelas penyusuan. Bukan kelas penyusuan je. Kelas alternatal pun penting juga. Tapi untuk berjaya dalam breastfeeding abang sampai 2 kan. tahun. You are kena attend kelas. Serius Isha Kak. Sebab kalau korang tak attend. Korang lost tau. Ay, tak tahu nak buat apa-apa. Even though yang dah attend kelas pun. Bila dia dah bersalin pun. Nah, dia so akan abang. menghadapi masalah juga. Okay, nanti kan, kan dia jadi uh, latching. Kak, saya tak tahulah betul ke tak betul saya latching ni. Kak, saya tak tahu kenapa baby ni asyik menangis je. Kak, saya ni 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 ni. Kak, saya boleh pasalin tapi baby tak nak latch betul-betul sebab nipu saya. Walaupun dia dah masuk kelas penyusuan. It's just that sebenarnya you guys kekurangan ilmu yang betul lah sebenarnya. Ilmu dah ada dah tapi korang kurang keyakinan. Okay, kurang keyakinan untuk baby korang untuk menjayakan penyusuan tu sebab ibu-ibu ni bila korang dah jadi ibu cubalah confident level tu tinggi sikit kenapa lah selalu macam takut aja okey so nanti kita akan arrange kelas lah okey kak di nanti try buat urutan Lapan dengan air suam ah ya yeah. kalau bengkak-bengkak blok-blok tu kalau boleh minum air suam banyak eh ah, sebelum pam minum air suam Okay, at least 2 liter sehari dalam badan Okay, kena ada air Kak Di, payudara Pati. besar sebelah Haa, uh, okey, itu Kak Di dah biasa jawab dah, kat sebelum-sebelum ni Mas Lina nanti tengok balik video-video live Kak uh, Di, ada dah Kak Di jawab dah okay. Dah macam pesta dah hari, bila, siapa ingat, semalam-semalam ke apa tak, Kak Di go live tu, dah memang pesta dia adalah anak punya sebelah kanan, kiri tak nak, kiri kanan tak nak, ah, macam tu lah Comel kan, ha? kelakar, lencur baju sakit, <laughs> okey Okay, Yana. Uh, kalau rasa tegang, sakit sikit tu dah tahu dah tengah meleleh-leleh lagi-lagi. Kalau baby tengah breastfeed sebelah. Ha, Kuraisya. Pakailah mid collector. Kalau tengah liar tu kan pakai mid collector. Tada, simpan susu tu. Sayang kan? Ha. Okay, Kak Di. Apa perlu buat jika terkena mastitis? Syazwani? Okay, good question. Ha. Okay, mastitis itu terjadi bila mana uh, susu yang tidak dikeluarkan dengan bagus dan suka diperam-peram. Ha, kat suka guna ayat peram tu tau. Ha, supaya korang senang faham. Sebab apa? Sebab bila korang suka simpan susu, duk peram susu tu lama-lama kan, nanti breast you all jadi bengkak. Bila jadi bengkak, protein feel pun attack. Feedback inhibitor of lactation pun attack. The protein akan ada dalam susu tu. And dia automatically kadang-kadang dia akan buat block. Dan dia akan mastitis. Bila dah terlampau teruk, dia akan jadi mastitis lah bila dah ada infection. Bila mana susu tu tak dikeluarkan dengan betul. Okay, susu tu tak dikeluarkan dengan kerap dan susu tu tak dikeluarkan dengan lancar dan susu tu terku, terkurung di dalam tu lama-lama protein-protein lain pula yang muncul sampailah dia terjadinya mastitis. Nak-nak bila ada blok, ada nipple bleb. Yes, daripada nipple bleb tu pun boleh jadi mastitis. Bila you all ada blok-blok ataupun clogged duck pun dia akan jadi mastitis. Mastitis tu dia adalah... Merah di satu bahagian breast Okey, dia jarang ada sini, sini Dia jarang lah, biasanya dia dekat bahagian Satu bahagian saja. usually dekat bahagian tepi Sini selalu terkena Sini ya, dekat bahagian sini selalu terkena Macam mana nak tahu mastitis Biasanya you all akan dapat sakit yang Sakit betul Okey, lepas tu breast korang rasa cekang eh? Rasa, apa tu um, Cekang lah, cekang Orang kata cekang, bahasa, bahasa Melayunya apa ya cekang tu bahasa Melayu lah <laughs> kan? Dia jadi macam tertarik lah Breast tu macam tertarik macam tu kan Lepas tu bila korang pegang bahagian tu panas Dan dia rasa merah Bahagian lain tak panas tapi dekat situ dia rasa panas Lepas tu dia merah And korang demam Okay, bila dah jadi mastitis tu, you all kena pergi klinik. Ha, kena pergi klinik, kena ambil antibiotik sebab Panggil. dia dah infection. Okay, bila dia dah infection, antibiotik Paling utama. Lepas tu, kena massage dia, keluarkan dia sebab dia akan keluar susu yang bernanah. Okay? Dia akan keluar susu yang bernanah. Some of the doctors allowed okay. you guys untuk teruskan breastfeeding. Oh, wow. Akan tetapi bila susu yang bernanah tersebut, you all pun sendiri rasa oh, tak selesa kita. nak bagi pada anak. Betul ya? Yeah? Sometimes it can irritate untuk baby okay. punya stomach. Okay, you baby kadang-kadang dia aku akan aku jadi aku upset aku lah. Stamak dia akan jadi macam uh, sakit, cerit beret, Baby akan muntah, ya. Yeah? Sebab, yelah, susu dah menana kan kita bagi juga. Because sometimes kita tak perasan bila kita direct feeding tu. Kita tak tahu pun susu tu keluarkan apa bila dah jadi macam tu, ya. Yeah? Bila dah jadi mastitis. Perhaps you all rasa macam tak apalah bagi je lah dekat baby sebab nak kurangkan sakit tu kena keluarkan susu kan ha, sebenarnya tak you all kena massage eh. Pam um, pump tidak membantu sebab pump punya suction adalah lurus suction dia lurus satu hala sahaja. Tapi kalau kita tak bagi baby menyusu, nak buat apa? Kita kena marmat dia keluar. You all kena massage that area and marmat dia keluar. Worst come to worst, sometimes bila dah mastitis and ada infection, dia bernanah yang banyak dalam itu. Dan doktor akan macam tadilah, kes tadilah, dia akan keluarkan nanah tersebut lah. Okay, and boleh jadi breast abscess juga uh, So, kena keluarkan susu dengan bagus Jangan peram-peram susu Bila dah jadi mastitis, susah Sensara you all Okay, makan antibiotic mm -hmm. Makan painkiller Doktor memang akan prescribe you dengan painkiller Dan ubat demam lah biasanya And then what you can take is Lecithin Okay, lecithin ni you all boleh ambil dalam tempoh masa you all nak healkan dia, uh, bengkak akan tetapi Kak oh, Dee advise kalau tak dah niap. habis bengkak dan mastitis tersebut, you all boleh continue about lagi yeah. another 2 um, weeks. Mm -hmm. Okay, another 2 weeks ataupun 1 month lah supaya susu tu betul-betul tak ada lemak-lemak tepu lagi yang tergumpal-gumpal di betul. tempat yang sama. Lecithin ada two type of lecithin, satu is soya punya base dan satu lagi adalah sunflower base. Okay, so uh, kalau ibu ada alahan pada soya, then ambil yang lecithin sunflower. Tapi Kak Di lebih suka advice untuk lecithin yang sunflower instead of soya. Because soya, sometimes dia um, banyak ibu yang tak berapa sesuai sangat. Tapi hmm. ada okay. je ramai juga yang sesuai. Jadi, right. kalau you all dah memang ada allergic to soy base, whatsoever kan, ambil yang sunflower je lah. Okay, so... Um, Biasanya doktor tak bagi tahu lah untuk ambil lecetim, But this is kalau doktor tu pro breastfeeding dia akan bagi tahu. And another one is vitamin C uh, sangat bagus dan minyak ikan eh. Ha uh, ini kalau ibu yang kerap bengkak mastitis, um, blok semua kan. Ha uh, ini adalah tiga suplemen yang you all perlu ambil. Tapi tidak perlu diteruskan. Yeah. Okay, once okay. dia dah okey tu anjakkan kepada satu um, jangka masa untuk membetulkan habis. Okay? Ha, tak apalah, ya nak dia kata kena duit. makan ni kan sampai 2 tahun kau orang pergi bantai laser tu kan? tak yeah. payah buang-buang-buang duit Okay? alright so hopefully um, membantu ya a uh, kuraisha tapi kalau kata you memang mastitis you tak tahu nak massage untuk keluarkan macam mana elakkan panggil That makcik urut because dia orang tak tahu nak treat nanti bila dia orang massage dekat breast you all dia akan diperah bagaikan lembu Okey, Kak Di tak merendahkan makcik urut Tapi kalau you nak cari uh, confinement lady Ataupun uh, makcik okay. urut Kakak-kakak urut ke Make sure you tanya Dia ada tak lactation massage punya sertifikat Dia ada belajar tak Kalau dia kata ada Dan you minta ada sertifikat Because kita dah train um, Ada my bidan Dah ada Lepas tu ada a few lagi nah, uh, ya, Yang bidan-bidan ya. terlatih Yang dah ambil Uh, lactation massage, jadi minta dia bagi sijil tu, hantar gambar dia tak hantar gambar, kau jangan ulu pun breast kau, kejap lagi dia punya perah tu, daripada you mastitis, you demam you rasa macam nak bunuh diri sakit dia tu macam mana, dia perah-perah, lepas tu nanti dia kata apa, akak kena kuat juga perah, kalau akak tak perah kuat-kuat, nanti danan-danan ni semua tak keluar, tak jangan bagi makcik urut ataupun uh, confinement lady mengurut breast korang dengan cara yang salah, yang cara perah dan sakit. Lactation massage sepatutnya tidak sakit sama sekali, unless you ada infection Okay, listen betul-betul kan syakak. Breast you takkan sakit untuk diurut dan jangan benarkan orang perah nenek you macam perah susu lembu dengan alasan kena perah macam tu sebab kalau tidak nanti nanah tak keluar blok ni apa yang tersangkut-sangkut ni nanti tak okey what's lama-lama breast korang pun jatuh loyot satu lepas tu infection tu akan jadi lebih teruk di situ ya lepas massage tu dengan kepala-kepala kepala kau pun migraine sebab tahan sakit lepas tu dia punya merah tu satu breast pula akan jadi tahan, uh, lagi merah okey jangan sepatutnya lactation massage tidak seharusnya sakit tidak menyakitkan Kita akan buat selembut mungkin Dan kita ada teknik yang mengeluarkan nanah-nanah tu Dengan dia punya point lah Point ni lah, jari-jari ni lah Kita gunakan point eh Point massage eh Kita ada point-point yang tertentu Yang takkan menyebabkan you sakit Alright macam mana datang center. Boleh tanya feedback-feedback. Boleh tengok dekat HBM Breastfeeding Center punya page. Uh, mohon like page tu. Nanti ada info-info kalau ada promo ke apa ke kan. Untuk diatasi massage. Korang boleh lah try. Sebab kita satu Malaysia. Mami datang untuk massage. Alhamdulillah. Uh, so kita tak pernah massage orang sakit. Okay. Kak Di, tak pernah massage orang sakit. So far. Uh, memang. Ramai yang datang memang bagi feedback yang sangat bagus Sebab kalau Kak Di Sebab tanya dia orang Kalau sakit bagi tahu Sebab kalau sakit maknanya Kak Di punya um, uh, Skill tu salah Ya yeah? So jangan sedekahkan beras kepada makcik urut Yang memerah bagaikan lembu Ini bukan farm fresh Barulah susu okay? Ini susu ibu Susu kita Ini adalah payudara ibu Bukan payudara lembu Ataupun kambing Ataupun kangaroo Ya Okey, sayangi breast breast anda, lindungi payudara anda daripada diperah oleh a uh, anasi-anasi luar. <laughs> Okey. So mastitis dia kena cara dia kena lembut. Okey. Tidur tak perlu pakai bra ke Kak Di? Uh, tak perlu pun tak apa kalau you nak pakai bra sebab you bersusu. Cik bersusu kan? Ah. Uh, Uh, you boleh pakai yang jenis getah Memeri tu ataupun spot bra Biasanya brand autumn ada Brand autumn dia ada kain yang stretchable tu tau Kat dia ada bra tu tapi kat sana So, I malas nak bangun Okay uh, So, dia memeri dia lembut Okay, sekadar nak cover punya breast Sebab korang nak letak nursing pad Okay uh, Tu okey lah Jangan pakai yang bra besi dengan sepan lagi kan dengan ketat keras lagi tak payah. Itu semua akan menyebabkan blok di payudara anda, okey? Mengganggu perjalanan susu. Okey? Ibarat jalan raya lah Jalan raya tu sepatutnya highway tu lurus Tapi tiba-tiba pula ada pula batu lah Ada pula penghadang jalan jalan pula tengah-tengah Saya -tengah cakap terengganu you all jalan ha. hey! <laughs> salah sebut, salah sebut Sorry, sorry Okay So um, macam tu lah Dia sepatutnya dia keluar dengan lancar je Dia tak perlu nak tersekat-sekat Ada besi-besi ke apa ke Tak perlu ya ha, Tak payah Okay, cara paling cepat hilangkan bengkak susu cara paling cepat. Ah Kak Di ada buat live video. Ha Kak Di teringat ada live video cara uh, menghilangkan bengkak susu daripada A sampai Z Kak Di ajar dalam tu cara bengkak saja, macam mana nak treat, macam mana nak massage ha, ada dalam tu. Okay nanti Awin uh, Awin try cari balik cara mengatasi bengkak susu. Uh, bengkak susu apa nak buat? Ah ha, itu tajuknya. Bengkak susu apa nak buat? Ah ha, itu tajuk live video Kak Di. Nanti boleh pergi dekat situ, uh, boleh ikut step by step Kak Di dah ajar dah. Okay Hai Finas. Ha ini geng-geng anti satis ni. ni. Isha, Assalamualaikum. Kalau sebelum ni saya selalu mamet kalau breast penuh sejak 4 5 hari ni saya lekapkan milk collector tapi rasa sakit semacam pasal setiap pagi mesti rasa breast penuh. Ya kejap, mana dia breast? Eh, sekejap, kena baca. Lepas tu, setiap pagi mesti rasa breast penuh dan bengkak. Sakit sangat. Adakah breast saya bengkak tu sebab pakai mic collector? Perlukah saya pakai mic collector lagi? Sebab sebelum ni, saya cuma dry feed baby je. Tak ada pula sampai bengkak. Baby saya baru 2 bulan, 6 hari. Sorry, ayat terabur. <laughs> okay, insyaAllah Kak Di cuba faham. Okay, um, sebabnya, bila you all pakai mic collector, mic collector bukan pump. Ya, ramai yang cakap, oh saya guna pump. Ini bukan pam ya ini bukan pam. Ini hanyalah milk collector dalam bahasa Melayu dia tadahan susu. Alat tadahan susu dia hanya menadah sahaja. Dia tidak ada suction. Kalau suction pam pun dia ada button kan, dia ada mode dia suction, expression, dia ada tek tok tek tok tek. Tapi this one tak ada bunyi tek tok tek tok pun. Dia ada zzz turun ke bawah aja ya. Okey, yang ini bukan pam. Ha, so kalau tadahan ni Biasanya you all letak je dekat breast Sometimes dia tak tarik semua So ini sekadar menadah susu Selepas menggunakan ini Selepas menggunakan milk collector Dan juga breast pump tentu, Please marmat sedikit okay? oh. Kita nak keluarkan saki baki tu Kadang-kadang ha, saki baki yang tak dikeluarkan tu lah Yang menjadi penyebab kepada Tidak, Bengkak ataupun blok Sebab susu tu tak keluarkan habis okay? Dia banyak yang tertinggal Alhamdulillah. Okey. Sekejap minum air sekejap. Hayush. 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 Lupa pakai mic. Kejap lagi korang dengar kat dia duduk gelup. Ha, itulah dengar bunyi tu. Kau korang kena hafal bunyi dulu. tu untuk uh, hmm. dengar baby glup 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 Mereka. ya ha nak nak mak-mak yang baru oh. melahirkan tu kan ha pandai aku cover kan ha. so bunyi <laughs> glup glup tu kena ada pada anak bunyi menelan ya bunyi menelan kena ada pada baby masa menyusu kalau tak ada tu maknanya lekapan tidak perfect ha gitu okey Dila, FM tu masuk saya fresh milk. Dia tak suka and slow sangat minum. Okay. Dila, ana hati kita tahu. Kita ingatkan FM tu formula milk. Bukan fresh milk. <laughs> fresh milk kan tulis fresh milk. Sebab biasanya kita kalau FM tu dah memang pup. Formula milk. Okay. Alright. Stop je lah Dila. Kalau sakit jangan. Jangan merisikokan diri sendiri. Awak dah fokus pada labor je. Baby dah makan dah. Hampir bagi dia makan je kenyang-kenyang. Awin... Fresh milk direct dari lembu ke... Atau susu good day boleh bagi? Maaf ya... Oi bukan... Bukan... Kalau fresh milk daripada lembu tu... Tak dipasterkan ya... Jadi itu perlu dimasak dahulu... Susu tu yang macam... Uh, kan ada yang macam... Uh, Indian kan dia suka yang susu lembu... Fresh tu kan... Kalau dulu-dulu... Dia orang jual ikut motor... Oh kat ni still ingat lagi... I suka sangat... Sebab dulu... Uh, kat ni kan duk keramat kan... So ada uncle buat motor kan... Memang kadang-kadang kalau dia lambat tu kan... Kita orang kejar dia untuk beli susu tu je tau semata-mata. Lepas tu suruh Mak panaskan sebab nak bagian selaput atas tu. <laughs> Gila kau kan batak betul masa kecil. Ha, tapi yang ini kita cakap fresh milk tu susu yang kotak yang susu yang di bahagian sejuk. Ya, yeah, di di bahagian chiller Dekat supermarket kan dia ada yang susu segar Susu segar kan dekat bahagian chiller tu kan ha, Yang itu okay, Yang itu namanya fresh milk ha. Jangan kejar pula pakcik yang naik motor tu Tapi dah tak ada dah kan Sekarang lho, sayang betul sedap susu tu tu letak dalam piring wah. kan Sirup oh. Oh, wah. Aduh wah. makan je aku Waalaikumsalam <laughs> teacher ya. Sekejap ya, Sekejap, ya ibu yang ada anak angkat. Oh, tahniah teacher. Saya cuba nak hasilkan susu ibu untuk anak tapi saya tak berjaya. Injection semua dah ambil. Tak pernah mengandung. Berapa persen sebenarnya yang boleh berjaya susukan anak tanpa ada proses mengandung dan melahirkan. Anak dah... Uh, lama. <laughs> anak dah setahun setengah Okay. <laughs> uh, teacher. Uh, Kak Di cakap jujur je lah ya Kak Di cakap jujur uh, Kalau anak uh, Sebab kita nak mengharamkan anak Dia kena bawah 2 hmm. tahun Ya, biasanya di bawah 2 tahun lah Selalunya nah, nah. Uh, Yang kita boleh bantu untuk Memfokuskan lagi, bukan sebab apa Sebab masa tu uh, Demand anak rendah Dan selalunya kita akan advise Sebelum kita dapat baby Ataupun bawah baby 6 bulan supaya kita boleh kekalkan uh, Kita boleh kejar demand anak Macam sekarang dah setahun uh, Setahun berapa tadi? Setahun 5 bulan eh Bagaimana tadi umur anak tadi? Uh, anak dah setahun setengah, Okey, setahun enam bulan lah setahun setengah kan. Jadi uh, demand sekali dia susu tu banyak. Jadi teacher nak kena menghasilkan susu tu sebelum dia usia dua tahun tu. Uh, agak struggle tapi tak mustahil sebab melalui injection tu memang kita tak advise sebab kita nak nak induce lactation pun kita tak pakai injection pun teacher ramai ibu-ibu yang uh, ibu angkat yang nak keluarkan susu yang nak induce susu biasanya tak berjaya sebab dia kena dia buat injection. Uh, sakit kan injection tu kan. Ha ini kak dia nak bagi tahu. Okey kalau untuk induce lactation teacher kena datang and sit down dengan kita yang kita akan prescribekan apa ubat-ubat yang teacher kena ambil And teacher kena konsisten uh, mengepam walaupun keluar angin Guna double pump 2 jam sekali kena pump Wajib termasuk waktu tidur Lepas tu ada ubat-ubat yang uh, teacher kena ambil lah And then ada on top of that Ada makanan-makanan yang menggalakkan susu Yang ada galak tegok yang teacher kena ambil. So in this case, ah uh, lepas tu dia kena buat lactation massage Semualah sebab kita nak mempercepatkan ya. Bukan kat sini saja kita massage ya, kita massage belakang. Urat di belakang adalah sangat-sangat penting untuk ibu yang kurang susu badan. Bukan di sini. Okey? Ha. Jadi dekat belakang ada point-point susunya. Kalau di depan kita ada saraf-saraf uh, susu yang kita akan peganglah tapi usually uh, saraf ni kat dia tak ajar pada student-student uh, Kak Di sebabnya kalau salah pegang boleh lumpuh ibu tersebut ya. Uh, jadi kalau induced lactation kalau untuk massage uh, ibu yang nak induced lactation ataupun memang ibu yang memang uh, nak relaxation baru Kak Di akan sentuh pada saraf susu dia di bahagian hadapan Uh, kalau salah sentuh, uh, salah ajar, ah um, terapis tak dapat sebab this one kita tak belajar dekat uh, lactation massage punya anggkaan yang kat dia belajar tapi this one is kat dia memang belajar dengan pakar saraf. Ya yeah, dan dia punya pakar saraf dia tak ajar saraf tengkuk ke saraf apa ke tak ada. Memang kita belajar untuk saraf susu sahaja. Okay. Uh, so you kena datang center untuk kita buat lactation massage. Uh, sebab kita nak trigger nak activate dia punya saraf susu bagi dia lebih cepat. Uh, tapi kalau teacher nak yang lebih bagus, teacher pergi dekat My Sifu. Uh, sifu saya uh, nama dia Cik, Puan Siti Mariam Ali ya. Ha, uh, teacher boleh dapatkan ha, uh, khidmat nasihat dia, dia akan guide sebab dia memang pakar dalam induced lactation. Ya, yeah, dia punya Facebook Siti Mariam Ali. Boleh dapatkan juga buku dia. Maaflah buku saya agak buruk. Sebaiklah buku-buku memang kat tepi ni je kan. Aa, yang ini ya. Aa, ini buku dia. Aa, teacher boleh baca. Tapi sebelum teacher baca, teacher jumpa dulu dengan Puan Siti Mariam. Biar dapatkan ubat dan setkan. Bukan dia bagi ubat ya. Dia boleh prescribe sahaja. Okay. You kena pergi klinik dan check whole body untuk aa, boleh ke tak boleh you makan ubat tu. Okay. Uh, so, uh, kalau siapa nak induce Bolehlah dapatkan buku tu daripada Puan Siti Mariam Kak Di tak jual dan boleh cari Puan Siti Mariam Ali dan kita pun ada group uh, yang uh, memang induce lactation uh, my induce apa ya nanti kat detect dekat situ sebab Arina tak ada pula sebab dalam tu memang ada ibu-ibu yang dah berjaya induce lactation you all boleh baca dan uh, pengalaman dia lah dia orang akan guide jugalah dekat situ tapi first thing first dapatkan Puan Siti Mariam Ali ya Facebook dia Siti Mariam Ali muka dia senyum gitu uh, gitu dia suka make up Okay Dia suka make up So boleh tengok dia Sebab dia memang cantik Okay Dah tua-tua pun dia cantik Ha. Okay Dia akan guide lah Okay InsyaAllah boleh Cepat je Dia kalau nak induce ni Dengan relaxation Dia kena satu tau Dia kena rajin Haa, Kalau tak rajin Memang Kau buat lah ubat Makan macam mana pun Tak jadi apa Haa Ya eh? Dia kena rajin Dia kena konsisten Dan tak boleh tipu diri sendiri Okay, baby saya ada G6PD, susah turunkan bacaan kuning. Okay, uh, yang ini Ain, Kak tak jawab. Minta maaf, nanti untuk sesi lain lah ya. Sebab Kak jawab masalah payudara je hari ni. Kita fokus on the breast. Uh, okay, uh, Siti Anissa. Normal tak kalau breast saya rasa macam mencucuk-cucuk, macam tu dua-dua belah pun sama. Saya 35 hari pantang hari ni, susu saya nam, memang banyak. Memang selalu senang akan keluar susu, tapi susu yang keluar tu sedikit cair. Berkualiti ke susu tu? Okey, Siti Anissa seronok kak dia baca perkataan senang tu. <laughs> Terasa macam... Okay. Awak oversupply ke? Awak direct feeding saja kan sebab baru 35 hari. Uh, tapi uh, Kak Di takut awak dah start pumping. Okay, kalau awak dah start pumping, mungkin penghasilan susu awak terlebih banyak. Uh, awak oversupply. Okay, sebab biasanya oversupply ni yang susu banyak cair daripada susu pekat. Okay. Okay. Setiap kali tengok live Kak Di nak cakap benda sama Kak Di cantik La ilaha illallah Iya, terima kasih uh, Kak Di dengan tak make up Hari ni tak ada pakai lipstick Tak ada siapa nak bagi lipstick lagi ke? <laughs> Ah, dia ikut lighting ke ikut lighting. Kening pun tak akan. Tengok kening PKP kau. Ya Allah. Tak dicantas-cantas. Ha. Tak apalah. Biarlah. My kening is awesome. Okay. Mana lagi? Ada lagi. Nadiatul. Hai. Uh, Waalaikumsalam. Nainis. Kalau sakit okey ke? Kalau pakai nursing butter. Ada yang cocoa butter tu. Nainis kalau sakit apa? sakit. Sakit Luka ke Kalau luka okey okay lah Letak nursing butter tu yeah, uh, okay. Tapi kalau ada luka yang macam Nak cepat baik eh, Nak cepat baik Kadi ada bagi tahu awal Live video tadi nanti uh, Nah ini uh, rewind balik je lah Okay uh... Allah Nadiatul Fatihah Maaf lari tajuk Nak tanya saya baru lepas tebuk perut anak sulung nak susu Boleh tak bagi sakit tak anak sulung maknanya awak ada anak lain ke kalau ada anak lain tak payahlah bagi anak sulung tu aa <laughs> ah, sebab kat dia tak pasti sakit ke tak maksud awak perut yang sakit ke breast yang sakit kalau awak selesa untuk menyusukan anak kalau kata ada anak nombor dua, awak susukan anak nombor dua dan nombor tiga tu yeah, je lah. Eh, nombor yeah, tiga. Yeah. Menyusukan yang bongsu saja, Tak perlu yeah, menyusukan yeah, yang atas-atas yeah. daripada si bongsu. Ha, uh, ya? Yeah? Kalau awak rasa selesa, badan awak selesa dan awak tak ada apa-apa ubat yang melebihi dos yang sepatutnya. ya, yeah? uh, Then you should be fine untuk breastfeed. Tapi kalau ada certain-certain certain ubat yang doktor prescribe dekat you dan berapa uh -huh. lama yang you dah habis uh, proses tebuk perut semua tu. Kena tahu lah, this one Yo, kena pergi lah. uh, more detail Okay, sebab kali kena tahu ubat you, process you dah berapa lama You tebuk tu dalam 2 dah, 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 minggu ke 3 minggu ke Ubat apa-apa yang you makan semua whatsoever Kena tahu benda ni Okay, sebab okay. kalau baru je lepas uh, Maybe dia akan ambil ubat bius, apa-apa benda semua kan Ada morphine uh, So, yang itu dah lain case lah This one kat dia tak pasti, Nadia tu you need to get back to me Okay oh, Okay Uh, nak tahu berapa, baru tahu berapa memainkan peranan untuk elak block dark. Thank you so much. Aa a ya, tu memang memainkan peranan. Salah satu peranan bra yang menyusahkan bras kurang adalah selain daripada block ataupun clock dark. Uh, dia ada banyak istilah kita panggil lah clock dark, clock mid dark, uh, mid dark, uh, block. Uh, block. Uh, dia ada macam-macam nama. Selain daripada clock clock block block ni segala bengkak tot nenek ni dia akan menyebabkan you all kena nipple blab because of the bra eh the bra also memainkan peranan untuk kena nipple blab nipple blab tu apa yang dekat uh, nipple ni ada satu macam mata putih macam mata ikan ataupun macam jerawat pasir tu kan tapi dia ada putih-putih dalam tu ha sebab dia bergeser dengan you punya bra yang terlampau ketat tu dia men, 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 men apa memunculkan ha, menghadirkan satu lapisan epidemis di bahagian nipple bahagian kulit nipple ni ya. dia akan ada satu lapisan kulit lain pula lagi dan susu yang dekat dalam tu dekat mata susu tu tak boleh keluar okey ah ha, itu nipple bleb itu sangat sakit ha, tapi tak sesakit mastitis tapi itu sakit dia pun boleh tahan sakit ha, okey daripada sini daripada mata susu ni hmm. Dia punya sakit boleh sampai ke dalam sini dan dia boleh sampai ke atas sini dan sampai ke atas sini. Okey dan dia daripada atas sini dia dah boleh turun ke bawah sini dan ke sana ke sini, ke sini ke sini sampai jadi mastitis pun ada. Okay? Because of satu mata putih dan lapisan bodoh je kat yeah, depan ni. Baru. Ha, disebabkan bra tu je. Ha, bukan sebab bra sajalah. Adalah sebabkan pam, Sebabkan tak keluarkan susu dengan habis lepas pam. pump. Okay? Dia tersumbat isi, isi. kat bahagian depan. Okay? Ha, banyak puncanya. tapi bra tu penyumbang Mari. utama tu. That's kita pesan jangan pakai bra ketat-ketat sangat lah. Okay? Okay. Uh, yang ini bila Kak Di soalan ni Kak Di dah pernah jawab Dalam live-live hmm. sebelumnya nah, Kak Di minta maaf Tak jawab dekat sini Sebab fokus kita adalah Sakit di bahagian payudara ya. Uh, kalau baby jeluak tu Dia tak sakitkan payudara <laughs> Kau nyam nyam kan Kak Di Sebab ini kita kena ikut topik hari ni I, I, I kena disiplin I kena disiplin Okey, Aimi Anak saya dah wind off Tapi saya rasa ada ketulan Dan kadang-kadang Berdiri-diri rasa kat payudara okey. Yang ini Aimi You kena marmat Dan keluarkan susu yang ada saki baki and jangan keluarkan semua ya eh. jangan keluarkan sampai Perhabis licin tu jangan sebab lagi you perhabiskan susu you you marmak keluar ataupun you pump lepas anak dah wind off nanti susu tu keep on ada <tuh> ha. <beris> dan <tuh> untuk you punya yang ada ketulan-ketulan-ketulan tu semua tu you kena massage dan keluarkan ya eh. cari mana-mana certified lactation counselor yang ada sijil lactation massage okey dan kalau you dah dapat that counselor you bagi tahu counselor tu untuk uh, keep in touch dengan Kak Di, For sure dia akan ada nombor WhatsApp Kak Di Dan Kak dia akan ajar dia Macam mana dia nak keluarkan blog tu Okay, sebab usually uh, yang lactation massage yang ada kat luar sana uh, dia orang akan selesaikan uh, masalah yang susu kurang whatsoever jarang ada yang boleh selesaikan um, clock semua itulah sebab kita tak berapa ajar sangat ya, sebab itu lebih detail lah itu intensif punya tu so minta dia contact kat dia dulu kalau you dah dapat lactation counselor di bahagian yang you dapat uh, dan Kak kat dia akan guide dia tapi make sure dia ada sertifikat lah kalau dia tak ada sertifikat dia lactation counselor je susahlah nak ngajar dan pula nak ngajar dia <laughs> kan okey Kak Di, center kat mana? HBM Breastfeeding Center, kita ada page, nanti korang pergi like lah, page Kak Di, HBM Breastfeeding Center, dekat Facebook, uh, center kita dekat, section 13, Shalam, tapi kita open, by appointment sahajalah, sebab tengah PKP, so kalau ada yang, urgent-urgent punya case, baru kita akan attend lah, uh, nipple blab semua tu, kita akan attend, blok-blok tu semua, kita akan attend, mastitis tu, kita akan attend, tapi we are fully, in PPE, and also, uh, you all kena pakai mask, dan Kak Di, tak massage belakang, belakang ok sebab dia akan ambil masa yang lebih lama so that's why kita attend yang emergency case ya yeah, yang case yang critical yang kita fokus on depan saja kita tak fokus belakang ok uh, unless Kak Di tak dapat cari urat dia depan Kak Di baru cari belakang ok uh, tapi kena ni lah nak buat appointment boleh whatsapp nombor center 011 5992 5808 dan satu uh, mamis Uh, satu timing saja kita tak ambil dua tiga mamis at the same time dalam satu bilik ataupun dalam satu center so center tu buka hanya untuk time you saja kalau kata buka dua you booking ah uh, you saja dekat situ tak ada orang lain ah uh, you dengan Kakdi saja ataupun you dengan uh, Kak Aiman saja ataupun you dengan Kak Lin saja ke ah uh, satu kaunselor satu mami saja kita tak tiga kaunselor satu mak dalam satu bumbung ah uh, tak ada ha uh, kecuali you datang dengan sebeniu anak you ah uh, tu jelah Ha, kita berempat lah. Kita macam tu. You anak you. Husband you. Okay. Dengan Kak Dee. Ha, macam tu je. Kita tak open ramai-ramai ya. Kita tak mau. <laughs> okay. Kak dia biasa dengar orang cakap kalau bagi susu bagi sebelah-sebelah tapi tak apa ke kalau saya bagi dua-dua belah sebab kadang, kadang macam tak larat nak tunggu lama baby sap susu sebelah. Okey dia tak boleh sebab nanti kalau you um, tak tahan lama nak menyusu sebelah tu nanti anak you akan kurang berat badan sebab dia dapat formula sahaja bila you tukar-tukar. Bila you selalu sangat tukar-tukar kiri kanan kiri kanan dia tak dapat susu hind milk yang belakang tu yang lambat keluar tu. Uh, dia tak dapat. Nanti berat dia tak naik. Okay, kita nak dia dapatkan uh, balance. High milk dan full milk sekali. Okay, so you have to bagi dia sebelah tu sampai dia lepaskan sendiri at least dalam uh, 15-20 minutes up to 30 minutes. Sampai dia lepaskan sendiri payudara sebelah tu. Dan baru kalau you rasa nak tukar, you tukar. Okay, tapi jangan uh, kejap sini. Okay, dah tu penat dah lenguh. Tukar sini pula. pula uh, pulik kan? tukar sini pula. Uh, jangan. Jangan tukar-tukar. Okay, uh, Uh, Syazana, Kak Di tak jawab soalan tu. Minta maaf. Waalaikumsalam. Kenapa kalau pang, susu tak berapa keluar. Okay. Uh, Nasuhah yang ni Kak Di pernah jawab. Tengok sesi live video sebelum-sebelum ni eh. Hari ni topik kita hanya sakit di payudara saja. Yang lain-lain jangan tanya Kak Di. Tak aci pada ibu-ibu yang menonton hari ni yang memang ada masalah payudara. Kak Di kena baca pula soalan kurang yang dah biasa Kak Di jawab dekat live-live sebelum ni. Live video Kak Di sangat banyak. Dekat album pun kita dah ada compile satu Katamkanlah yang itu sebelum Kak Di upload lagi batch baru Okay, katamkan video live Kak Di yang itu dulu Okay uh, Hari ni kita bagi peluang untuk ibu-ibu yang memang ada masalah dekat payudara je Payudara dia ada masalah Yang kurang susu whatsoever tu, tu tak jadi masalah Dah banyak dah jawab Okay, Kak Di minta maaf sangat-sangat Okay, bagi peluang yang lain eh? To be fair lah, kesian yang lain-lain ni yang, yang masalah Uh, saya ada pam susu sebab baby duduk dekat ward lepas bersalin lepas tu balik baby saya macam tak cukup susu dia nak susu yang banyak sebab bila saya bagi direct feeding dia boleh hisap sampai 2 jam bila saya pam letak dalam botol dia terus kenyang saya dah lama tak pam tapi susu jadi jadi banyak laju laju keluar kerana sampai anak sampai tersedak so macam mana nak pulihkan balik susu yang cair tu. Sekarang ni memang bibi saya direct feed je Takde ada pam-pam semua Rasa dah 2 minggu macam susu -pum, tak pam ni dah sejuk. Okey. Uh, Siti Anisa satu nafas saya eh, baca aku terima nikahnya kan. Okey. Uh, Siti Anisa macam ni. Okey kalau susu you jenis yang fast, uh, fast flow dan susu for milk you banyak daripada high milk what you can do is you marmate dulu keluarkan dulu sikit susu you baru you direct feed dengan anak you sebab apa kak ditakut kalau you teruskan lagi um, dalam situ pasien macam ni dia takut nanti berat badan anak you tak naik dan dia akan cepat kembung dan dia akan cepat meragam sebab dia dapat susu yang banyak air instead of lemak ya yeah. ha nanti kan ha, berat badan anak tak naik nanti you bising lagi ha jadi you memmed dulu keluarkan dulu susu awalan tu susu formula tu supaya susu high milk tu dah boleh standby dekat belakang ada same time ada half lagi susu formula dan high milk kat belakang tu Okay, you memmed je dulu sikit bagi uh, keluarkan sikit Okay, simple je Okay. Awak dah ni ni sebab awak dah dalam pantang kau, awak dah pump kan tapi tak takpelah sebab baby dekat ward kita pun faham. So untuk reducekan balik formula milk yang terlampau banyak tu marmatkan dulu sikit. Sikit je tau jangan banyak-banyak jangan ye-ye pula perah sampai berhabis pula jangan. Uh... Okay. Uh... Okay. Uh, Siti Zaliha Kak Di tak jawab Maaf. Irin Azmi sakit sampai nak demam kalau susu sumbat di nenen. Eh! Hey! <laughs> Hai Kak Erin ada susu lagi ke? Ha everyone ha ini adalah toke kepada Tugeda tangan kakak tangan magic bukan tangan magic urut nenen tapi dia buat baby carrier okey siapa cari baby carrier cari dekat Kak Erin Azmi Tugeda baby carrier memang Kak dia recommend sangat sebab dia dah ada daripada lahir-lahir uh, baby pun dah ada baby yang boleh you pakai eh baby yang boleh pakai baby carrier yang you boleh pakai okey macam Kak dia bagi tahu dekat dalam live video Kak dia sebelum ni kan yang Tugeda carrier Tugeda carrier untuk skin to skin pakai baby carrier together. Ah uh, ini tokennya. Pergi cari kat Erin ni, okey. Ah uh, boleh tempah dekat dia, kau nak custom ke, kau nak warna apa ke, warna ni ke tu ke, uh, boleh minta dekat dia dan sampai usia anak 5 tahun pun masih boleh pakai baby carrier ya. Ah uh, ada saiz yang besar daripada newborn sampai ke toddler punya saiz. Tapi lima tahun kau nak mengeri lagi Bukan main cantik muka kan ha. Tapi untuk kalau baby-baby yang special Boleh ya, eh? tak ada masalah So korang contact Kak Erin Azmi, cari dia Tu dia ada punya baby carrier, mampu milik dan harga murah Okay, yang penting kalau ada apa-apa masalah ke Bakal Sembilik koyak, eh, koyak pula ha, Yelah kain terkoyak ke, bakal pecah whatsoever Tak payah nak hantar balik dekat kilang ke whatsoever Hantar je tu hang dekat setapak tu je Dekat aja, okay ha, Satu nafas, I dah macam dalam lagu yang Apa tu ah ha? Apa tahu lagu Mamat tu? Uh, yang hutang-hutang tu <laughs> boleh sempat. Kau apa dah weh? Weh 12 tengah. Ya Allah Tuhan ku, kau orang galak. Aduh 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 aduh. ibu breastfeed ni sesuai pakai bra ada wire ataupun non wire. Okey non wire. Okey jangan cari yang pakai wire sebab nanti dia akan stuck dekat bahagian bawah ni. Ya dia akan menyekat dan dia akan mengganggu penghasilan susu dan dia akan cepat buat bengkak dan blok. Okey. Penghalang tadilah penghalang. Okay. Uh, tak apa bila. Uh, ada sebelum-sebelum ni ada. Normal ke Kak di sakit dekat bawah breast. Ketulan breast kiri. Kanan macam bentuk melintang. <coughs> sebelum breastfeed memang ada ke tidak. Sylvia cuba you massage dulu. You tuam dan you massage dia. Oh. Menghala ke. Massage buat circle 8 pun boleh. Circle-circle oh. pun boleh. Oh. Dan you tolak yeah. menghala ke areola. Okay cuba buat. Tapi tuam dengan yang panas dululah. Alright. <coughs> Thank you Kak Di dah boleh lena malam ni Okay Anissa ah, Kak Di sebelum ni saya kerap kena bengkak susu Sebab puting saya sumbat Haa ah. Okay ada uh, ah, Nabilah tadi Kak Di dah cakap oh, dah yang oh. pasal ah, Di antara sebab nipple <laughs> black. Nipple <laughs> black korang kena keluarkan situ, ah, Mata dia susu, dia dia susu dia yang tersumbat tu eh Kalau tak keluarkan Dia akan sakit kan? sampai sudah Tapi ah, Kena pandai buat lah. Jangan pandai-pandai cucuk dengan jarum yang tak sterilize. Semua-semua macam kat dia cakap. Okay? Ha, sebab nanti kan kalau nak sterilize pun... Kena pakai sterilizer yang betul-betul sterilizer. Bukan air panas. Makcik minta air panas sekejap kat rumah, kat dapur tu. Kan? Ha, ambil kejap, ambil air panas tu letak needle. Lepas tu ambil needle tu cucuk. No eh. Itu cara yang sangat-sangat salah. Okay? Janganlah practice benda-benda yang merepek macam tu. Korang nak sterilize needle tu... Make sure sterilize betul-betul dalam air yang mendidih, dalam periuk tu mendidih, letak jarum peniti korang ke, letak dalam tu, bagi dia boiling betul, lepas tu baru angkat dan guna, dan bukan angkat pakai tangan bare hand bodoh macam tu, tak, pakai tweezer, oh, batang, aa, batang, pakai batang, glove, seorang. jangan oh, ada apa-apa, bolehlah, sterilize tak, sterilize, sterilize, Sanitizer dulu tangan Semua bersih-bersih Barulah cucuk Tapi kena cucuk pakai lap dulu Pakai alcohol swab Semua aa, Baru cucuk Itu adalah solution yang terakhir ya. Aa, paling tidak cari aa, Lactation counsellor Yang boleh keluarkan Tapi sekiranya Lactation counsellor korang datang Dan minta air panas Buta-buta je minta air panas aa, Untuk sterilize the needle You, add, you all bagi tahu kat D. I nak tahu siapa lactation counsellor Yang pergi rendam needle dalam air panas Biasa tu ya yeah? Dia kena boiling water Sebab kalau dia nak sterilize pun Kena pakai guna sterilizer Yang macam Sterilizer yang korang ada Yang uh, kat rumah Yang betul-betul sterilizer okay. tu Boleh Ataupun kalau needle tu Dia nak sterilize Pakai yang uh, Api panas Sampai needle tu jadi warna merah Itu yang sepatutnya Lepas tu dalam boiling water Yang betul-betul dalam periuk tu Dia masukkan needle tu Dan itu benda yang betul Okay uh, Kalau ada yang mana Counsellor-counsellor datang Visit korang buat nipple black macam tu rendam letak dalam air panas minta air panas je lepas tu rendam uh, you let us know okey bagi tahu kat din betulkan cara tu sebab salah ya Kita kena guna medical grade punya needle Benda yang sterilize yang betul yang elok Kita tak nak ada apa-apa infection dalam tu Salah buat infection bernanah ah, Kau tahulah sensara dia macam mana Tak kena lagi tak apa Kalau kena dah satu masalah So kita akan jaga our counsellor ya ah. Okay, nyamuk ke apa ni? Ha, kenapa breast tiba-tiba? Okay, Kak Dia ada bagi tahu uh, yang sama. And lagi satu ya, eh, kalau breast yang begitu ketul lepas you all massage, tak kisah ni perblab ataupun ketulan-ketulan uh, yang block ke, clock ke kan. Uh, kalau selepas korang dah massage, dah tuang main panas dan massage, dah marmat, dapatkan baby untuk hisap. Okay, final step everything eh, everything tak kisah apa masalah sekalipun dapatkan baby untuk isap. Alright, sekiranya korang rasa masih lagi ada lagi dekat situ, cuba position baby di bawah lantai dangle eh. Baby di bawah lantai dan you all macam nak merangkak atas dia tu, turunkan badan and bagi baby menyusu. Okey, ha dia agak funny sikit lah position tu tapi position Oi. tu sangat-sangat bagus. If tak boleh juga pergi panggil anak kurang yang dah besar-besar sikit tu untuk hisap. Kalau dia tak nak last solution untuk kalau kata baby tak nak Uh, anak besar tak nak kau ambil anak kau yang paling besar bagak tu kan yang kita jaga macam anak juga kan siapkan makan pakai makan minum dia semua segala tok nenek tu kan laki kau <laughs> minta husband tolong sedutkan keluar minta dia tarik zup macam tu ya yeah? ha, jangan risau tak jadi anak susuan sebab dia dah akil balik ya ha, husband tak jadi anak susuan jangan risau ya ha, bagi lima kali kenyang tu dah melampau lah ha, aku suruh sedut, sedut sekali dua je ha, bukan sampai hisap susu sampai kenyang ya itu dah cerita lain ya ha, minta husband sedutkan this is not uh, lucah tapi itulah Suction daripada orang dewasa lebih kuat kadang-kadang Tapi baby pun lebih kuat ya. Nak-nak bawah 6 bulan tu Dia punya suction memang very powerful Sebab itu hanya kerja dia itu je kerja baby. Okey, tapi bila dia dah atas 6 bulan tu, dah atas tahun tu, dia oh. akan jadi lazy suction lah. Sebab dia dah besar, dia dah makan kan. So, dia macam nyusu tu, just touch and go, smart pack macam tu je lah. Okey? Husband membantu. Okey. Um, mm. uh, Okey, dah, dah mm. takde. Last pada Kak Erin je eh. Nanti Kak Di baca kat bawah tu je. Yang lain-lain dah takde eh. ya. Lagipun dah dekat malam buta, korang tak tahu. Wah, apa ni sampai tujuh puluh lebih ada lagi orang ni Ustaz Mak Zim, Okey, tak apa uh, Dah sikit-sikit dah ni So Kak Di cuba habiskan betul-betul ya Aduh. Kak sebelum wa'alaikumsalam, Sebelum ni anak saya menyusu dua dua belas Tapi sekarang dia menyusu sebelah kiri saja Sebelah kanan langsung tak nak Bagi saat dia muntah Jadi sekarang susu belah kanan Saya keluar susu campur minyak Dan kadang-kadang rasa macam cucuk Ada efek ataupun tak normal saja Rosa ini bila breast you on you Tak bagi dia sebelah tu Mencucuk-cucuk Dan keluar minyak saja Itu dalam proses untuk susu you cut off Susu you dah nak kering Okay dah nak kering So nanti um, Efek pada breast you lah Sebelah besar sebelah kecil You nak ke? Nak tak nak, you kena marmat dan you kena pump susu yang sebelah lagi tu. Alright, untuk hidupkan balik susu tu kena activatekan balik saluran susu dekat sebelah sana kilang susu tu harus dibuka semula. Jangan biarkan sebelah tu tidak bersusu. Bila sebelah dah shut down, dia akan automatically dia akan effect sebelah lagi. Okay, lama-lama susu yang sebelah lagi pun akan kering. Bukan nak takutkan, ah, tapi this is kenyataan. Okey, so make sure dua-dua belah tu ah, balance. So, what you can do now is you have to pump 2 jam sekali susu yang you tak activate kan tu. Yang you dah tutup kilangnya, you kena buka balik kilang tu semula. Walaupun PKP, you buka balik semula kilang tu. Kerajaan tak saman beras yang sebelah lagi kalau you buka tanpa kebenaran. Okey, you benarkan untuk dibuka. Alright? Sila pump 2 jam sekali balik susu tu. Okay, Kak Dee uh, lupa naik on. Tadi anak saya dah win off lebih kurang 6 bulan dah. Saya try my mat dah tak keluar susunya Itu yang saya start, tak tahu nak buat apa. Cuma tuam tak mahu juga hilang sakit dan ketulan. Okay, uh, yang ini memang tahu. Uh, yang ini Aimi, even though you dah win off anak you dah setahun, uh, kita ada, memang ada mak-mak yang datang kat center untuk uh, hilangkan ketulan tu. Walaupun dia dah win off anak dia setahun lebih pun ada sebab ada ketulan-ketulan. Ketulan-ketulan tu you kena keluarkan dia sebab kita tak nak kalau you simpan lebih lama nanti dia akan jadi benda lain. Okey? Ha, nanti kena operate buang. Kita tak nak yang tu lah Okey, Kak Din apa bila baby menyusu belakangnya saya rasa sakit, sangat kadang-kadang terasa bahagian belakang belikat macam sakit urat sengal-sengal. Uh, Nani, uh, kena tahu ni usia anak you berapa, lepas tu kan kalau sakit-sakit tu yang bahagian belakang ke sakit dekat breast. Kalau sakit bahagian belakang belikat, macam urat sengal-sengal tu maknanya position you menyusukan anak tu tak kena, tak betul. So you check balik sama ada you menunduk begini ke Biasanya yang ibu sakit tulang belikat belakang ni eh, Disebabkan posture badan yang tidak betul masa menyusukan anak Kalau you all perasan ataupun you all pump, marmet, uh, menyusukan anak Most of the mother suka bongkok dia suka menyusu macam ni sebab dia nak tengok kadang tu bila menyusu kat luar dengan tudung-tudung lah dengan baju nak kena tahan macam ni tu susukan anak si sini dah dah sakit dah Eh, yeah? sini dah sakit dah sebab dah duk tahan dan baju ni. Tahan baju kat sini kan tengok anak macam tu kan. Belum lagi yang setengah lagi position anak kat sini okey. Sebelah lagi tangan pegang phone. Nampak tak? Okey, sebelah lagi phone, sebelah lagi pegang. Sini you akan sakit dan sini you pun akan sakit sebab badan you tidak selari. Okey, penyusuan susu ibu dia kena macam ni. Tengok tangan dua-dua pun macam ni. Okay, kita dakap anak kita, kita peluk anak kita, bukan kita main handphone dekat sebelah. Okay. Sebelah begini, sebelah begini. Sini dah terkepak, sini akan sakit. Okey, dan kadang-kadang dekat sini pun akan sakit. Alright? Okay. So, okay. kita tak nak yang itulah. Betulkan balik positioning. Ah, uh, sebelum tu, sebelum tu. Lupa Kak Di. Siapa yang nak mencari ni kan, uh, lai like cikang. Uh, ni apa cikang apa lah, ni? bukan lai like cikang. Cikang untuk ala-ala oh. uh, make booster. Bukan make booster tapi memang Biasalah ni OMB lah Organic ni Booster ni You all boleh dapatkan daripada Nur Adibah Dia Allah punya Allah. Facebook Nur Adibah IG dia Adibah underscore Azlimi Nombor handphone dia 011-2546-3571 This one dalam satu set Dah terus ada semua benda-benda ni Tinggal nak rebus je Tapi dia punya ni lain dari yang lain sikit tau Kat ni perasan. Dia punya bahan banyak Dia ada halba Yang ini dia ada flagship kot rasanya ni. Ah, uh, uh, biji selasi. Ah, uh, dia ada biji selasi, dia ada fenugreek, dia ada goji berry. Ah. Uh, ini apa lagi ni? Banyak barang dalam ni tau. Serius. Pastu murah pula tu. Uh, gula batu, kurma merah, bali, longan kering. Ha. Uh, ha. Uh. Lepas tu, ha lagi. Ya Allah, lambat-lambat ha. Gula batu, gula ni lagi Kak Di suka. Kalau Kak Di buat yang uh, yang Kak Di rebus tu kan. Kalau air yang Kak Di rebus untuk meat booster tu, taklah meat booster sangat. Sebenarnya dia baguslah untuk pelancaran darah, semua tu. Tapi dia ada barang-barang yang dia like tengok macam kurma merah, bali, flaxseed, uh, lepas tu fenugreek, goji berry, semua ni kan gula ni Kak Di suka guna gula ni sebenarnya ha, Gula batu Kak Di jarang guna Tapi bila dah ada satu set ni lagi senang Kau campakkan aja dalam dalam periuk tu Rebus semua ni Ambil lah ni kalau beli satu-satu dekat pasar raya Ada je satu barang tak cukup kan ha, Korang carilah dia 011-2546-3571 Nama dia Cikang Meat Booster Okay ha, tapi kalau minum Lapan uh, 8 periuk pun oh, Jadual pump tak jaga Uh, anak tak direct feeding on demand Tak guna juga ya Jangan korang pergi bentam pula dia Si saya dah makan, saya dah buat 8 periuk Tapi susu tak naik-naik juga uh, Jangan pula Engkau yang tak menyusu anak kau kerap Engkau tak keluarkan susu kerap bila kat ofis uh, Jadual pun skip, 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 skip Mana nak ada susu eh Jangan pergi serang dia pula Okay, alright So last lagi, siapa tadi last pada dekat Erin kan Okay, uh, macam mana bila feeding dekat anak, bila dia hisap tu rasa macam denyut dekat breast. Bila pump boleh rasa nyilu dekat area nipple, rasa macam susu tak keluar lancar, maksudnya ada block ke? Okey, Putri Syariza yang this one kita tak boleh nak terus uh, justify dia as a block. Okey, yang ni kita kena tengok. Tapi bila you cakap, uh, bila you pump, boleh rasa nyilu dekat area nipple, rasa macam susu tak keluar lancar, you kena check you punya corong uh, pump. Check dulu corong pump dia. Uh, takut uh, corong pump pun uh, tak size you, lepas tu breast pump pun tak sesuai dengan you, tapi kalau you uh, itu untuk pump eh, itu untuk pump punya side, ok, sebab bila you uh, breast pump ni, bila sebenarnya dia ada banyak-banyak suction, banyak-banyak motor banyak-banyak brand, so mana yang sesuai untuk kita senang je, bila you pump, kan, size corong make sure betul, diameter dia dengan nipple you, you dah ukur siap-siap, pakai yang fit you punya, size, satu lepas tu you kena Uh, bila you uh, pump, you punya susu keluar dengan bagus elok, cantik sahaja dan dia tak rasa berat selepas you pump, sekiranya you lepas you pump, you masih rasa berat lagi dan you marmet susu masih keluar banyak lagi daripada susu yang you pump tu means that breast pump tu tak sesuai dengan you eh, that's why kat dia kata tadi breast pump yang mahal pun tak memainkan peranan Okay dia punya suction motor ni is different eh macam breast yang, okay macam breast kat dia sendiri kan, uh, breast kat dia dia tak tak ada lemak yang banyak eh, breast kat dia tak besar sangat, jadi breast pump yang sesuai dengan Kak Di, dia punya suction tidak terlampau kuat. Okey, bila terlampau kuat tu, dia akan jadi lagi sakit. Okey, satu. Tapi untuk ibu-ibu yang kalau ada breast yang jenis dia, uh, lemak dia um, tebal, banyak eh. So, dia akan jadi segi sikit tau. Dia punya breast, dia akan ke bawah dan dia besar. Yang jenis berat yang boleh ampu macam ni, yang kita boleh angkat-angkat tu. You kena cari suction yang lebih kuat. Biasanya, suction yang macam tu adalah yang macam uh, breast pump ala-ala. Hampir hospital grade Tapi tak naik lah sampai hospital grade Macam contoh M1 Spectra yang besar macam helmet tu Lepas tu yang Apa lagi eh Banyak lah ada Tapi so far dia kena ikut pada Breast you okay, Dia tak semua breast sama Kalau kawan you pakai Spectra 9 plus Dia pakai sedap, lepas tu you beli 9 plus Tapi breast you bentuknya lain you Tak semestinya you pakai sedap okay? Dia gitulah Okay. Uh, thank you Laling. Akak ada lagi susu sikit-sikit je. <laughs> Since akak extended breastfeeding till now. Anak dah 4 tahun genap semalam. Ah, happy birthday sayang. Si kecil tu ya. Yeah. 4 hmm. tahun dah. Extended breastfeeding yeah. ya Kalau kebiasaan kita menyusu sekali sehari Tapi kalau kita suddenly tak breastfeed anak 3-4 hari Breast rasa sakit juga tak selesa uh -huh, Kak Erin sebab Walaupun kita dah 4 tahun Macam Erin lah Erin dah nak turning 4 years old dah nanti kan uh, Kalau dia tak menyusu Kita rasa macam Berat tau, macam tak selesa Bila kita pakai bra tu tak selesa That's why kita nak tak nak Kita kena marmet Ataupun minta dia datang kejap uh, Kalau kita tak nak wind off lah ya yeah. Kalau kita tak nak wind off lagi lagi lah dia susu sikit Bagi dia lega kan je Sebab dia bukan menyusu Yang bila dah besar-besar ni Dia tak menyusu hmm. macam Sok set, sok set tu tak Dia menyusu melepaskan gian Okay, tapi bila melepaskan gian tu Ibarat kita marmet Keluarkan susu sikit boleh. Bagi dia lega Kau tidak rasa macam Masih lagi terasa kita bersusu banyak kan walaupun anak kita dah 4 tahun ya ini gang ni semua ni extended okey ah uh, itulah eh Huda tak tidur lagi Huda besok tak kerja ke Huda oi aduh hai Huda thank you for the poster Okey, ada lagi sikit ni ya. Okey, Kak dihabiskan lah. Kalau anak satu tahun, lapan, satu tahun lebih dah ada banyak gigi, setiap kali direct feeding dia akan menggigit dulu before lepaskan puting tu. Sebab apa? Okey baby kan bukan baby lah ni dah setahun uh, lebih kan uh, so kena check balik pemakanan dia ya uh, takut dia punya pemakanan tidak uh, sufficient untuk motor Development dia Gigitan dia So kena tengok texture makanan you bagi apa Adakah masih lagi makanan yang lembek-lembik uh, Tak ke start dengan uh, Makanan yang dah boleh Finger food semua tu dah memang wajib bagi Tapi hopefully dah setahun lebih ni Tak adalah you buat kesilapan tu kan Okay Ain boleh masuk group Happy Baby Food Malaysia Tengok menu untuk anak setahun yang ke atas tu kan Supaya makanan tu dah, dah Start makanan pejal yang boleh Memuaskan nafsu gigitan dia eh? Dah macam-macam texture kena bagi Dah. Kalau tidak nanti dia memang akan melepaskan gian dia tu Gigitan dia pada kita punya nipple Sebab dia sedap eh uh, So kena betulkan balik lah ya yeah? <laughs> Okay ni uh, sama-sama Okay, breast kadang-kadang sakit pada puting Kadang-kadang pump boleh dia sebab apa ya Kak Di? Uh, Najibah kena tengok balik kalau sakit dekat puting tu Kak Di takut uh, ni ada nipple black. Cuba tengok balik nipple tu ada tak mata-mata putih kat situ ke? Biasanya dia ada satu biji, jarang ada dua biji. kadang-kadang ada dua biji, kadang-kadang ada tiga biji. Maksimum pun tiga lah kadang-kadang. Tengok ada tak macam jerawat putih kat nipple tu. Kalau ada you kena pecahkan lah benda tu. Work from home Kak Di. Oh. Untung lah udah. Tengok nyusul lah tu. Okey last last ya sebelum kita log off ramainya malam-malam buta ni Korang ni siap nak sahur ke takkan lakut kan. Kadang saya nak masuk kerja masa kerja 8 jam ada masa 1 jam je iaitu masa Zuhur je untuk pam pagi tak ada okey. Uh, tak ada masalah Siti Aisyah jangan sedih dulu jangan bagi alasan terlampau awal untuk awak give up. Pernah dengar hands free cup? Ah uh, banyak dekat luar sana. Hari tu kalau tak silap Mid Planet pun ada buat sale. Ah uh, YoHa pun ada buat sale untuk hands free cup. Aa, you kat mana-mana sahaja walaupun peramugari yang dalam kapal terbang tu ya Tengah serve orang pun dia boleh masukkan dekat dalam dia punya baju Sambil kopi or tea, mie or bihun, nasi lemak or chicken curry aa, Masih boleh ya aa, Jadi walaupun peramugari di atas kapal terbang Ataupun pernah tengok yang dalam marathon tu Dia masih mengepam susu dia sambil marathon lari masih boleh gunakan hands free cup tiada alasan hmm. okey uh, banyak hands free cup kat luar sana letak je you buat kerja you sambil lewa okey alright Ah, uh, Cik Sarah breast ada ketul dah tuam, ais dan pump still tak hilang. Anak pun macam uh, dah bagi direct feed kerap tak hilang juga. Macam mana nak buat? Cik Sarah jumpa Kak Di jelah. Cik Sarah, Kak Di selesaikan masalah awak awak datang center. Mai ni aku kerja kan. Gratis selesai. Sebab mungkin um, cara awak masaj tu tak betul kot. Ha. Zura Dalila. Apa bondo soalan ni Zura? Mana soalan ni? Aduh. Soalan ni mana? Kadang-kadang Kak -kadang tak nampak tau soalan. Tapi tak tahulah. Kadang bila korang dah reply-reply jawab-jawab macam tu kan. Dia jadi hilang. Astaghfirullahalazim. Mana Zura Zura post balik lah Zura cepat Di tunggu Zura aja ni ha. Zura post balik Kak Di dah scroll sampai ke atas ni ha tak keluar-keluar ha. Hari ni pertama kali dalam sejarah Kak Di berjaya menghabiskan semua soalan ni Alhamdulillah. Zura Dalilah cepat. Eh Zura pula Zur Dalilah. Dalilah. Ya Allah, apa kesusahan nama Facebooknya? Korang jemput like eh kat dia punya page HBM Breastfeeding Center. Uh, akhirnya buka juga our center untuk ibu-ibu. Kalau I tahulah ramai ibu yang perlukan lactation massage. Ramai ibu yang perlukan hikmat daripada kami. Kat dia dah buka awal-awal dah dulu. Sebab I don't know kan Kak diingat ingat tak ada demand oh, Kak D ingat korang boleh je Mengatasi masalah-masalah Di payudara tu Dengan sendirinya ha, Kan Tak sangka pula Yang datang saya tu kan Semua yang Kes-kes yang Wush Scary-scary tau ha, Bukan kaling-kaling punya susu ha, Yang berdana-dana semua ada Macam-macam Type yang datang Uh, center juga tempat kita mak-mak meluah ya anak-anak bila bawa husband kadang kan uh, dia sebenarnya dia perlukan dia tak ada masalah menyusu pun sebenarnya susu banyak apa banyak tapi dia bengang husband dia jadi datang center kan tak ada benda pun dia nak bincang sebenarnya tapi itulah dia cakap dia saya rasa macam ni macam ni okey sebenarnya kat <laughs> oh, dia cakap awak ada masalah dengan husband ke ha itulah kita kadang-kadang menyelesaikan masalah rumah tangga juga ya ha uh, cerita bab ni nyut-nyut pula rasa nenek ha So dah awak tulis balik Awak tulis balik Kak Di tunggu awak ni Kak Di bagi can Okay Kak Di bagi can ha, Jadi kalau dekat center tu Kita buat ha, masalah-masalah nenen tu Kita selesaikan lah Nipah bleb ha, Kak Di paling suka ni bleb Ha, sebab dia rasa syok eh. Bila kita keluarkan dia tu kan. Pup, cut. Ada yang terpancut pun terpancut. Ada yang bunyi macam pop-pop pun ada tau. Putup putup putup, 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 dia keluar. Lepas tu ada keluar yang berbuih berbuih, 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 pun ada. Ha, tu rasa dia punya wish. Nikmat dia dapat mengeluarkan tu. Seronok. Belum lagi yang um, ada dia macam... <tuh> tali tau. Dia macam berbenang. Bila kita tarik guna tweezer kan. Bahagian depan tu. Panjang dia keluar. Oh uh, syok betul yang tu. Itu memang betul kena teliti lah. Cuma ni blab ni kita kena teliti. Kalau macam blok aa, ataupun apa-apa benda tersumbat ke kan. Aa, bengkak ke itu kita tak perlu aa, fokus. Cuma kita fokus pada kita punya sensory lah tangan. Tapi kalau ni blab tu kita kena mata dan otak dan aa, kontrol tangan tu. Supaya kita tak nak mak sakit. Sebab benda tu kan kita dah open kan. Dia dah open jadi kita kena tarik. tu, betul-betul kena... Hai, betul lah Susu still keluar tapi baby je memilih Apa bondong Sudahlilah Kak Di tak tahulah soalan awak Sakit pun tak Saya Allah. takut susu kering Itu normal ke ada solution tak Awak type penuh-penuh boleh tak Sudahlilah Kak Di tak tahu ujung pangkal ni Jangan buat Kak Di macam ni Kak Di kalau anak first saya tak berjaya breastfeeding Tapi untuk anak second saya nak full breastfeeding Apa yang patut Saya start, start belajar ilmu penyusuan Menurut Syafiqah jangan risau sebab Kak Di anak pertama oh. tidak berjaya. Berapa bulan je? Tak sampai setahun. Ha. Anak yang kedua tiga bulan sahaja. Anak yang ketiga dah nak masuk empat tahun. Tak berhenti juga. <laughs> Jadi awak bukan kesorangan. Kalau Kak Di boleh buat, awak pun boleh buat. Okay, kalau orang lain boleh buat, you pun boleh buat. Yang penting semangat. You kena tanya diri you, betul ke you nak breastfeed? Ramai ibu-ibu ni, dia kadang-kadang dia angak-angkat teh ayam je. Dia macam dia nak breastfeed, tapi bila dah dapat betul-betul breastfeeding tu, susu dah keluar kan, bila dah bersalin semua, susu dah keluar kan. Tapi dia rasa malas. Sebab dia rasa jealous dekat husband dia. Husband dia tak perlu buat apa-apa. Dia yang bersusah payah nak menyusu, nak menitik, nak selak, penat, nak pump, benda semua. Jadi dia rasa tak fair dengan husband dia. Dia mulalah start create ni lah, itulah. Susu saya tak ada kat dia. Susu saya tak adalah, susu tak adalah. Sampai lima kaunselor dah datang home visit pun, cakap susu dia ada, baby dia ada, okay, apa benda semua okay. Tapi dia yang tetap susu kering lah, ni lah, tak adalah, saya pump keluar angin lah, apalah. Dia sendiri cari alasan Lepas tu end up dia akan tanya kat dia balik ah, Perlu tak saya top up susu formula Perlu tak saya to top up susu hmm. formula Sebenarnya dia nak kita cakap yang Okay ibu you top up je lah susu formula Sorry lah as a counsellor kita takkan cakap macam tu Itu adalah solution tahi Nak nak 5 counsellor ke 6 counsellor ke Dah visit dia kan ah, Memang Susahlah, itu masalah dalam diri. Dia kena betul-betul nak menyusu ni, dia kena ada satu keyakinan yang sangat tinggi dan satu kekuatan yang sangat maksimum. Okay, once you dah set you nak menyusu, you dah cakap dalam perut ni, you dalam perut you dah cakap dengan anak you, kita menyusu badan, fully you tolong ibu untuk susu dekat ibu, benda semua ni, dan nanti insyaAllah, Tuhan pemudahkan doa banyak-banyak minta asbi doakan kau janganlah pergi bergaduh dengan laki kau, kau suruhlah laki kau buat oh. kerja lain pergi basuh breast pump ke bila time pampers anak kan tukar pupu dia tukar kencing dia ha pipas je kat laki tu bagi je ha bang dah saya dah netik abang ambil dia ni ni ha. ah ha, suruh laki jaga buat skin to skin skin to skin bukannya isteri saja buat bukan ibu saja buat husband pun kena buat ha kat di kat arah sana sikit sebab husband kat di kat sana so bagi husband bagi dia bagi dia in charge Okay Lepas tu masa you menyusu Kalau you rasa tak fair Dia tak ada buat apa-apa dia, -apa, dia sibuk main game kan, benda kan. Yang you tekan pause kejap I nak air I tak boleh ambil Sebab anak I kat sini Simple You all Yang I terasa nak makan ni lah Bukan apa Sebab bukan I nak Baby I nak I kena banyakkan susu Jadi I nak makan ni Suruh dia beli Ha, jadi suami kan Kenalah faham Sakit pun tak, saya takut susu kering Itu normal ke ada okay, Zul dan Lila ni Kak Di tak jumpa soalan awak Lepas tu Kak Di pun Tak tahu apa, nanti awak tulislah balik ya Sebab dah terskip-skip lah Zul Lila, Kak Di tak tahu Rosnaini pun mana Rosnaininya ha, ha? Atas Rosnaini ni Adalah Adiba Alwi Kenapa brand saya boleh ada ketulan Ah, ha, Yang itu Nama awak tak ada kat sini, kat dia tak jumpa Ros Dalilah Okay, so tak takpelah nantilah kalau awak masih mendengar awak ni lah. Uh, kat dia baby G6PD susah nak turun kuning. Saya campur susu FM S26 untuk turunkan kuning. Lepas hilang kuning saya stop susu formula. Baby dah isap susu campur dia akan terjejas tak antibody dia. Ya. Yeah. Um, just stop terus susu formula. No need. You ada susu ibu kan, you bagi je susu ibu. Tak perlu. Sebab susu formula dia punya macam cakap, cakap lah, kandungan whey dengan casein dia berbeza ya susu ibu kandungan whey dia sangat tinggi casein dia rendah tapi kalau susu formula kandungan whey dia sangat rendah tapi casein dia sangat tinggi jadi penyerapan ha uh, hasiat uh, ataupun antibody, uh, segala protein apa tok nenek susu semua kebaikan dalam susu ibu tu lebih diserap dengan maksimum dalam uh, baby yang menyusu ibu dalam susu ibu. Tapi baby yang hisap susu formula ni, you dah mengganggu dah. You top up susu formula, you top up susu uh, ibu, dia dah jadi tak balance kandungan whey dengan dengan casein dia dah berbeza dekat situ jadi you dah mengganggu dan merencatkan proses penyerapan maksimum pada baby so sebaik-baiknya you stopkan susu formula kalau you nak teruskan penyusuan susu ibu you have to stop susu formula bukan apa sebab bila ibu dah top up susu formula dia akan automatic jadi malas dan dia akan bertukar mindset dia dia akan kata tak apalah uh, kejap lagi top up susu formula lah susu ibu dah bagi tadi so top up formula lah so you akan kurang bagi susu badan. Lama-lama susu you akan drop. Dan kesian pada baby. Nak nak baby you ada G6PD pula lagi. Dia tak dapat maksimum hasiat ya kebaikan dalam susu ibu tu. okay Ha! Atas Siti Aisyah Sakit, yelah kait tak faham. Susu stik keluar tapi baby je memilih. Sakit pun tak. Saya takut susu kering. Itu normal ke and ada solution tak? Maksudnya apa? Awak ada susu tapi baby memilih. Baby awak memilih kenapa? Awak tak nak bagi breastfeeding ke? Maknanya awak tak breastfeed ke? Saya takut susu kering. Dia simple je. Kalau susu awak ada, then awak kenalah bagi susu ibu saja tak payahlah bagi susu lain. Kalau awak tak nak tak, kalau takut susu kering ini untuk semua ibu. Takut susu sikit, takut susu kering, takut susu drop dan keluarkan susu sekerapnya. Ha, konsep dia demand versus supply bukan untuk Zudalila saja ini untuk semua yang tengah menonton ni kan. Besok pun korang tonton balik ke kan tak kisahlah mak cik ni membebel nak susu banyak, keluarkan susu sekerap kerap kerap kerapnya Direct feeding, direct feeding, direct feeding, direct feeding sampai Pak Jamil mampus. Ha, tapi jangan pula bila Pak Jamil dah mampus betul-betul Pak Jamilnya tu kau orang pula pergi berhenti. Kata Kak Di yang suruh, bukan. Okey. Ha, sampailah baby win off sampai umur dia 2 tahun. Cukup 2 tahun umur usia baby, you all nak win off ke, you all nak stop pump ke you all nak buat apa ke ha tak kisah tapi bawah 2 tahun direct feeding direct feeding direct feeding direct feeding sekerap-kerapnya anak tak direct feeding pam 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 sekerapnya okey atas 30 hari selepas melahirkan barulah bergayut dengan pam okey tapi bawah 30 hari establishkan direct feeding sahaja elakkan botol kalau baby tak ada dengan kita baru kita pam itu bermakna bila kita dah masuk kerja ataupun baby dalam hospital. Kalau baby dekat depan mata, mata bertentang mata kan. Ha, buntut baby pun kita boleh tepuk-tepuk lagi. Maknanya baby dengan kita direct feeding, direct feeding, direct feeding, direct feeding. Okey, sekian. Wabillahi taufik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kali pun dah penat. Dah kat pukul 1 you all first time dalam sejarah lama kau. Okey, sorry kalau terkasar bahasa terlanjur bicara, kalau ada terkurang mana-mana info yang kat dia bagi, kat dia akan betulkan balik kalau siapa perasan kat dia ada tersalah cakap ke apa ke kan. Ha, salah info ke apa? just let me know Kat dia akan betulkan balik semula Kadang-kadang dalam live kan kita uh, cakap uh, terus je kan Apa yang ada dalam kepala otak kita ha, Itu yang kita cakap ha, Mungkin ada info-info yang berguna daripada korang Yang kat dia terlepas ke apa ke You all can freely to share Okay Alright, so apa-apa uh, yang salah atau kurang, jangan terasa tinggal Kak Di. Kak Di minta maaf. Kosong-kosong you all. Belum lagi selamat air raya, nanti kita raya sama-sama, okey? Siapa yang nak buat appointment dekat center, boleh uh, WhatsApp 011-5992-5808. Boleh like uh, our page, HBM Breastfeeding Center. Sebab sometimes kita ada buat promo ke apa ke, semua dekat page lah. Okay? Uh, lepas tu, center kita dekat section 13, syalam Dekat stadium, dekat giant tu. Tapi tak boleh datang terja ya, kena WhatsApp dahulu. Kor korang terja, I say bye-bye. Okay? Sebab kita nak pakai PPE lagi, setiap satu orang kita kena tukar. Okay? So, jenuh. Uh, janganlah kita tak pakai yang sama. Okay, yeah, semua kita tukar. Glove semua semua, semua kita tukar. Ha, okay. Alright, korang good night. Selamat bersahur. Bye-bye. Assalamualaikum.